Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan izin dan limpah kurnianya, kita diberikan kesihatan dan kesempatan untuk bersama-sama dalam talian pada pagi ini bagi mengikuti siaran secara langsung webinar anjuran Jabatan Sains dan Matematik, Prospen dan Unit Pembangunan Latihan IPG Kampus Ipoh. Kita juga bersyukur pada pagi ini kita dapat berpeluang menambahkan lagi khazanah ilmu, iaitu ilmu tentang keuangan, bersesuaian dengan tajuk kita, iaitu perancangan keuangan berhemah, corak perbelanjaan berhemah dalam pemilikan aset dan pelaburan keuangan siri 1. Hadirin sekalian, bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita membuka majlis kita dengan baca umul kitab Al-Fatihah. Amin. Sebelum acara dimulakan, izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya Dr. Haji Muhammad Razak bin Muhammad Nordin akan bertindak sebagai moderator. Saya merakamkan ucapan terima kasih kepada semua ahli panel yang akan berbicara sebentar lagi kerana sudi menerima undangan kami. Sebelum saya menjemput ahli panel, kita meneruskan sesi bicara. Pagi ini, izinkan saya memperkenalkan sedikit sebanyak latar belakang para panel kita. Ahli panel pertama, Dr. Hajah Nur Azimah binti Abdul Majid, merupakan pensyarah cemerlang di banyak terlibat sebagai penyelidik dan pembentang kertas kajian sehingga peringkat bangsa Indonesia, Korea Selatan dan Australia. Juga terlibat dalam bidang inovasi sehingga peringkat antarabangsa. Beliau juga merupakan jurulatih kebangsaan untuk dual language program di LP Guru-Guru Matematik Sekolah Rendah, Sekolah Menengah dan juga penilai Viva Proposal Kedoktoran Pelajar Program Doktor Pendidikan Universiti Sultan Azlan Shah. Ahli panel kita yang kedua, yang berusaha Profesor Madya Dr. Mavinder Kaur, anak perempuan Sarjit Singh, merupakan pensyarah kanan di Universiti Utara Malaysia. Beliau memiliki Bachelor Education Honours dalam bidang TESOL dari Universiti Putra Malaysia, Master Education dan PhD dari Universiti Teknologi Malaysia. Kini beliau menjawat jawatan sebagai pengarah pendidikan, eksekutif dan pembangunan profesional, bahagian latihan profesional, Kolej Seni dan Sains Universiti Utara Malaysia. Bidang pengkhususannya adalah TESOL ESP Linguist Corpus, analisis keperluan, analisis genre dan juga analisis wacana. Kini beliau mengajar metodologi penyelidikan, penulisan akademik, psikolinguistik, analisis wacana kepada lepasan ijazah. Beliau memegang hak paten untuk pendekatan CACA iaitu Computer Assisted Corpus Analysis. Beliau juga aktif memotivasi para sarjana dalam menjalankan penyelidikan berdasarkan kelas penggunaan pendekatan CACA untuk meningkatkan amalan pengajaran dan pembelajaran. Dan seterusnya, ahli panel kita yang ketiga, yang berusaha Puan Tung Kain, merupakan penolong pengurus cawangan Ipoh, agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK Negeri Perak. Kepakaran dalam perancangan kewangan berdaftar isi, memiliki sarjana muka teknologi maklumat jurusan pengurusan dari Universiti Melaya dan juga memiliki eksekutif diploma kaunseling keuangan dari OUM. Berpengalaman bertugas di AKPK selama 12 tahun dan juga beberapa tahun pengalaman bekerja di sektor perbankan. Untuk tidak melengahkan masa, saya mempersilakan ahli panel yang pertama iaitu Dr. Nur Azimah Abdul Majid untuk memulakan bicara. Dr. Nur Azimah, bagaimanakah Muflis sangat berkait rapat dengan golongan pekerja muda kita masa kini? Apakah langkah-langkah yang perlu diambil oleh pihak kerajaan dalam menanamkan sikap mengurus wang secara berhemah
kepada rakyat Malaysia. Dipersilakan, Dr. Nur Razimah. Doktor, doktor, tu, dia punya ni. Ya. Bawah, tolak, tolak ke bawah. Tak ada on camera dah. Then, sayang. Nampak lagi ni. Nampak kat slide saya semua? Okey, nampak tak slide saya? Nampak. Bergerak tak slide ni? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, yang berusaha Dr. Yahya bin Osman selaku pengerah IPG Kampus Ipoh. Yang berusaha Dr. Kamarudin bin Ilyas selaku pengurusi Prosplan IPG Kampus Ipoh. Yang berusaha Cik Roslan bin Sa'ari selaku Ketua Jabatan Matematik ya. Dan yang berusaha dua orang ya, penceramah jabatan kita itu Dr. Melvin dan juga Puan Tung. Okey. Yang berusaha rakan-rakan yang seperjuangan sekalian ya, yang banyak membantu dalam program Prosplan. Tak lupa juga kepada yang berusaha Dr. Muhammad Razak bin Nordin ya, selaku moderator pada kali ini, serta semua para peserta webinar pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan terima kasih ya, di atas kesediaan semua untuk hadir untuk kita sama-sama berbincang tentang topik yang saya rasa agak penting ya, iaitu perancangan kewangan berhemah, corak perbelanjaan berhemah dalam pemilikan aset dan pelaburan kewangan. Saya selaku penceramah pertama, ya, saya adalah Dr. Nur Razimah Abdul Majid daripada Jabatan Sains dan Matematik akan membentangkan tajuk ini dari segi isu-isu semasa ya, sebelum disambung oleh rakan saya yang berkisar kepada tajuk lain. Antara rakan kolaborator saya adalah Puan Tung Kain, penolong pengurus KKPK Jangan Perak, dan juga Prof. Madia, Dr. Mavinder Kaur, anak perempuan Sarjit Singh, itu pengarah Executive Education and Professional Development UUM. Saya mulakan dengan pengenalan. Ya. Apakah sebenarnya yang dikatakan sebagai perancangan kewangan berhemah? Ya? Okay, merujuk, okay, saya ingin merujuk kepada dua orang researcher itu, Gitman Jod and Billingsley dan juga Snowy and Strading. Ya. Okay, Gitman Jod and Billingsley ini mengatakan bahawa perancangan kewangan berhemah ialah satu proses sistematik yang mempertimbangkan beberapa elemen berkaitan hal ehwal kewangan individu yang digunakan untuk memenuhi beberapa matlamat kewangan. Kalau Stoney and Sterling nanti-nanti itu mengatakan bahawa okay, prudent financial planning as the ability to make informed judgment and to take effective decisions regarding the use and management of money. Yeah. So rata-rata mereka mengatakan bahawa perancangan kewangan berhemah ini adalah satu rancangan, satu proses sistematik di mana kita, macam mana kita menguruskan wang kita dengan baik. Ya, yeah, untuk memenuhi matlamat atau objektif kewangan kita. Okey. Sebagai contoh kan, kita perlu tahu kan keperluan kita adalah bergantung pada tiga, iaitu keperluan asas ya, our need kan, our what do you want, what is needed actually, and then lepas tu barulah kita berkesan kepada objektif jangka panjang kan. Jadi sekiranya kita dapat memenuhi keperluan kewangan baik, maka lebihan pendapatan bolehlah kita gunakan untuk simpanan masa depan atau membuat sedikit pelaburan. Namun, jika pendapatan tidak mencukupi, pelan kewangan melalui perancangan kewangan berhemah perlu ada untuk membantu menstabilkan gaya hidup kita ya, bergantung kepada keadaan dan kadaran hidup individu atau keluarga tersebut. Oleh itu, individu perlu membina pelan kewangan dan memantau setiap pelan pelaksanaan kewangan bagi memastikan matlamat yang digariskan dapat dicapai. Okey, latar belakang tajuk kita, saya ingin menceritakan sikit apa latar belakang, apa keperluan, apa yang nak diceritakan dalam tajuk ini ya. Okey,
Latar belakang kita, kita memfokus kepada perancangan kewangan berkhemah yang amat penting dalam kehidupan manusia untuk memastikan kehidupan kita dapat diuruskan dengan baik. Ya. Contoh rata-rata kita ni adalah pendidik, ya, pendidik mungkin di luar sana, peserta di luar sana ramai dari kalangan guru-guru, mungkin ramai murid-murid kita, pelajar-pelajar kita pun akan menjadi guru. Jadi bagi kumpulan guru, kita adalah kumpulan yang berpendapatan tetap yang terdiri daripada kelompok berpendapatan sederhana. Mungkin pada awalnya, mula-mula kita mengajar, mungkin gaji kita mungkin RM3,000 saja, kan. Lama-lama bila kita semakin lama mengajar, mungkin gaji kita bertambah dari masa ke semasa. Ya. Kita sangat beruntung kerana kita mempunyai pendapatan tetap. Ya. Dan dengan pendapatan tetap ini, kita dapat menguruskan pembelajaran kita secara berhemah bagi menimbangi kekangan dan bebanan yang dihadapi. Oleh itu, rancangan kewangan berhemah atau dengan kata lainnya itu literasi kewangan yang baik akan membantu kita dalam menguruskan kewangan di mana kita tahu nak menguruskan wang kita, nak plan, allocate how much for all certain things, and then dan kalau ada simpanan itu adalah ini merupakan satu yang penting terutamanya di waktu kecemasan dan persediaan persaraan. Namun begitu, kalau kita mempunyai literasi kewangan yang rendah, ini menyebabkan kita tak tahu macam mana handle duit kita, akan menjurus kepada hutang yang banyak, penggunaan kad kredit ataupun plastik money, excessive buying, overspending dan kurang simpanan. Oleh itu, memandangkan pentingnya, kita sebagai seorang pejabat awam, kita perlu memandang serius tentang perancangan kewangan kerana kita merupakan tulang belakang dalam pelaksanaan dasar-dasar penting kerajaan. Justru, kita perlu mengelakkan daripada mengalami masalah kewangan yang akan mengganggu prestasi kerja kita. Kesedaran menabung atau menyimpan wang mesti ditingkatkan dan jadikan budaya dalam kehidupan untuk persediaan serta kesenangan kita pada masyarakat. Oleh itu memandang serius tentang perlunya peningkatan literasi kewangan dalam masyarakat Malaysia, jaringan pendidikan kewangan ataupun Financial Education Network, FEN, pada tahun 2018 telah memperkenalkan The National Strategy for Financial Literacy dengan matlamat untuk meningkatkan literasi kewangan kepada masyarakat. FEN dibarisi oleh gabungan ahli-ahli daripada Bank Negara Malaysia yang merupakan co-chairman, Suruhanjaya Sekuriti Malaysia sebagai sekretariat dan dianggotai oleh ahli lain seperti Kementerian Pendidikan Malaysia, Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit KKPK, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP, Perbadanan Insurans Deposit Malaysia, PIDM dan Permodalan Nasional Berhad, PNB. Kita lihat ya, apakah sebenarnya yang dinyatakan ya, dalam framework ya, dalam yang mereka keluarkan yang kita boleh dapati, boleh lihat dari internet. Ya. Okey, berdasarkan kajian mereka ya, mereka telah menghasilkan satu kerangka ataupun buku ya, yang dipanggil The National Strategy for Financial Literacy yang bermula tahun 2019 hingga 2023. Kita lihat ya, kita lihat apakah the why financial literacy matters. Mengapa literasi kewangan penting ya? Kita lihat ini adalah dapatan yang diperolehi oleh mereka ya berkaitan dengan kedudukan kewangan atau literasi kewangan masyarakat Malaysia. Kita lihat ya. The first one kita lihat level of financial knowledge of our society, of our Malaysian society. Kita lihat ya. Okay, saya bacakan bahasa Inggerisnya. Ya. Malaysian have low confidence regarding their own financial knowledge. 1 in 3 Malaysians rate themselves to be of low financial knowledge. And low-income households tend to have low financial knowledge. Maksudnya adalah, aras pengetahuan tentang kewangan rata-rata masyarakat Malaysia kini, rata-rata masyarakat Malaysia mempunyai keyakinan yang sangat rendah berkaitan pengetahuan tentang kewangan. 1 dari 3 rakyat Malaysia menilai mereka dalam kumpulan yang rendah pengetahuan tentang kewangan. Dan mereka yang mempunyai pendapatan isi rumah yang rendah juga mempunyai ilmu pengetahuan tentang kewangan yang juga agak rendah ya. Seterusnya kita lihat, 75% of rakyat Malaysia understand that inflation means that cost of living is rising. Only 38% can relate the effect of inflation on their own purchasing power. Ini pun sangat sangat penting diketahui ya. Saya transitkan dalam bahasa Melayu mengatakan bahawa 75 rakyat Malaysia dia faham tentang konsep inflasi, iaitu inflasi bermakna
taraf hidup meningkat sebabkan oleh kenaikan harga barang. For example, rumah kan, now just you can see, it's really hard for us to seek for affordable home for our youth kan. Tetapi oleh itu, tetapi hanya 38% sahaja boleh relate, dia boleh mengaitkan kesan inflasi terhadap kuasa beli. Sepatutnya kita tahu lah, walaupun peningkatan ekonomi memberi kesan faedah dalam meninggikan pendapatan per kapita individu sesuatu negara, namun sekiranya wujudnya tekanan inflasi, ini akan menjejaskan kemampuan individu untuk membeli. Perubahan dalam kadar inflasi yang tidak selari dengan kenaikan dalam kadar tingkat pendapatan pekerja, contohnya kenaikan harga rumah kan, akan menyebabkan tekanan dalam perbelanjaan hidup sesebuah keluarga. Oleh itu, jika wujud inflasi, apa boleh kita buat? Kan? Maka jika wujud inflasi, maka kecekapan isi rumah mengurus dan membelanjakan pendapatan merupakan penyelesaian dalam meminimumkan tekanan berhadapan dengan senario inflasi ini. Okay, kita lihat pula, 43% of nation understand that the growth of money is compound over time, while 20% believe that money grows on a linear basis, and 92% of nation have deposit products. Let's take up on investment product. Saya translatekan ya, 45% dari rakyat kita faham bahawa pertumbuhan wang adalah secara berkadar compound interest ya, dan 22% percaya bahawa pertumbuhan wang adalah secara linear. Ini adalah lebih kepada bagi guru lecture maths, saya tahu dia faham ya, sebab saya pernah mengajar maths kewangan, saya banyak mengajar murid saya tentang benda ini ya. Okay, this is more investment lah kan, for example ASB ya, actually pertumbuhan wang atau deposit yang dilaburkan keuntungannya adalah secara compound interest, iaitu interest keuntungan yang diperolehi daripada simpanan kita dikira based on both the initial principal and the accumulated interest from previous periods. Maknanya kan, kalaulah rakyat ini jadi faham bahawa jika kita melabur secara jangka masa panjang ya, untuk kita akan menikmati benefit daripada investment jangka panjang through compound interest tadi. Semua Malaysian understand that the growth of money that they invest is based on compound interest over time, dengan keuntungan pelaburan yang berlipat ganda ini yang diperolehi dalam jangka masa panjang. To gain more profit, they easily agree to adopt long-term approach when investing. Terus kita lihat ya, 92% of Malaysia ya, sampai 20% hadirat Malaysia, dia memang dipaham ya, dia ada deposit, sepadan deposit, tapi dia kuranglah dalam menyimpan secara bonds, shares, or trust dari investment product. Sebenarnya kan, penyimpanan dalam investment product ni pun sangat penting ya, besides deposit product tadi, kerana walaupun sebenarnya interest dan dalam investment product ni, walaupun sebenarnya okay, kita jarang mengetahui tentang investment product, tapi sebenarnya kan it is better because dia punya risiko pelaburan yang rendah dan kadar kepercayaan yang sangat tinggi. Lihat ya. Okay, and then laporan seterusnya, saving and budgeting. One in 10 Malaysian believe that they are not disciplined in managing their finances. 82% of Malaysians who claim to save regularly do so only for the immediate term. It typically withdrawn at one end to cover daily subsistence expenses. Saya translate ya. Satu daripada penduduk Malaysia ni, dia percaya bahawa mereka memang kurang berdisiplin untuk menguruskan wang. Tak tahu nak uruskan wang kan, so dia cakap ramah tu, mereka tend to berbelanja lebih, mereka menggunakan kredit atau plastik money tadi ya. Bila menggunakan plastik money ni, dia tend to berbelanja lebih lah, excessive buying ya, spend lebih daripada bajet, dia tak faham kan. Maksudnya dia kena allocate sedemang untuk berbelanja, jadi dia tak faham kan, dia tak disiplin diri dia pun, maksudnya kita kena disiplin diri kita, terutama bila melibatkan hal kewangan. And then 82%, 84% Malaysia, dia kata dia mendakwa bahawa dia menyimpan secara berkala, menyimpan setiap bulan menyimpan ya. Tetapi dia tak menyimpan lama kan, menyimpan sekejap, biasanya di hujung bulan dia keluarkan simpanan dia untuk menampung perbelanjaan sehari dua harian, mana tak ada simpanan lah. Sepatutnya kita mesti allocate certain amount of money, for example 10% untuk simpanan tetap, tak boleh dikeluarkan walau apapun terjadi. Tapi kita lihat ya, kita lihat ramai rakyat Malaysia kita ni tak boleh menyimpan secara tetap lah.
bank 94% saya dia simpan, dia keluarkan. Akhirnya di hujung bulan sampai 8 tahun tetap adalah simpanan tetap untuk digunakan di waktu kecemasan tadi. Terus kita lihat, 76% of Malaysians have a budget, but 2 in 5 find it difficult to keep the budget. And 1 in 5 Malaysian working adults, okay, that is MWA, did not save in the previous 6 months, and 3 in 10 of Malaysian working adults need to borrow money to buy essential goods. Sangat menyedihkan ya, 76 daripada Malaysia kita dia ada budget, tapi ramai-ramai ni kan, 2 daripada 5 sahaja susah nak ikut budget dia. Dan kita lihat ya, amat tinggi dia punya kadar ya, 1 dari 5, mana kalau 20 orang, 4 orang ya, 4 orang dah 20 orang, kalau 100 macam mana, dia kan dia tak simpan duit langsung. Tadi sebenar langsung untuk 6 bulan. Kalau kita digalakkan mempunyai simpanan kecemasan yang berjumlah 6 kali gaji kita. Tapi ramai ya, ramai rata-rata rakyat Malaysia ni tak ada menyimpan langsung. Ya? Maka oleh itu terjadilah masalah di mana kita lihat tingginya 3 daripada 10 orang rakyat Malaysia yang bekerja ni kan terpaksa meminjam duit untuk buy essential good. Bayangkan kalau anak sakit ke, nak beli susu anak ke, terpaksa menagih simpati daripada orang nak membeli makanan sebab ada duit nak beli barang-barang. Amat menyedihkan ya, kita tak mula jadi golongan macam ni. Jadi kita dari sekarang, kita perlulah memastikan kita mempunyai budget kewangan yang baik ya. Kita lihat pula readiness for unexpected life events, kita lihat ya. 52% of Malaysians have difficulty to raise not even 1,000 as emergency fund. Only 34% of Malaysians are able to sustain the expenses for at least 3 months or more. They lost their main source of income. Only 17% of Malaysians have life insurance as a full cover. Lihat ya. 52% rakyat Malaysia ni sukar untuk mengeluarkan walaupun RM1,000 sebagai simpanan kecemasan. Tak ada duit ya. RM1,000 pun tak ada nak digunakan sebagai kecemasan, contohnya anak sakit ke apa, tak ada duit. Walaupun jumlahnya taklah tinggi, hanya RM1,000. Ramai, kata-kata separuh dalam Malaysia tak ada duit ya. Even nak gunakan emergency fund pun tak ada. Kita lihat ya, orang kita lihat seterusnya. Kita lihat seterusnya, hanya 24% rakyat Malaysia sahaja mampu menampung pendapatan kebajikan hidup sekurang-kurangnya 3 bulan. Sekiranya mereka kehilangan sumber pendapatan ya. Hanya 17% sahaja ya, rakyat Malaysia ada mengambil insurans hayat. Kita lihat ya, terutama zaman COVID ni, ramai pekerja diberhentikan. Bayangkan ya, kalau diberhentikan, sedikit sahaja peratus rakyat Malaysia ni, dia boleh hidup. Still can continue their last, but then dia duit. Sekurang-kurangnya 3 bulan pendapatan, tapi ramai ya, out of 24 yang lalu 76% tak ada. Bila diberhentikan kerja, tak ada duit ya nak dibelanjakan dalam tempoh mereka ni menganggur ni ya. Dan kita lihat ya, kita lihat untuk life insurance pun tak ramai yang involved ya. Tak cover-cover pun tak ramai yang involved, sepatutnya benda-benda ni penting ya. Penting untuk melindungi kita ya. Bila berlaku di musibah. Okay, terus kita lihat ya. Okay, this is planning for retirement ya. Okay, 41% of Malaysians rely on the IPF saving as the main source of income for retirement. Almost half of Malaysians are not confident of having an adequate stream of income for retirement. 60% of Malaysians are very worried about household expenses in the old age. Kita lihat ya. Okay, 41% rakyat Malaysia bergantung penuh kepada simpanan IPF sebagai sumber pendapatan semasa pencaraan mereka. Lebih daripada 50% rakyat Malaysia tak yakin mempunyai pendapatan yang mencukupi semasa pencaraan. 16% rakyat Malaysia berasa risau ya, tentang perbelanjaan harian yang perlu mereka penuhi semasa tempoh pencaraan kerana rata-rata rakyat kita tidak menyimpannya untuk tabungan di masa hadapan atau tabungan pencaraan. Mereka hanya bergantung pada duit IPF sahaja ya. Kami tak langsung, tadi kalau duit IPF habis ya, apa jadi pada mereka? Mereka terpaksa lah bergantung pada anak-anak. Padahal sebenarnya anak-anak ini tak perlulah kita macam kita involved in our difficulty sebab anak-anak kita baru nak membesar, mereka hidup sendiri kan. Kalau boleh kita jangan libatkan anak kita untuk membantu kita di masa tua kita nanti. Seterusnya,
68% of EPF members do not achieve the basic saving recommended according to the age band. The recommended minimum amount of basic saving at age 55 is 240,000, which allow a monthly withdrawal of 1,000 for 20 years post retirement. Kalau ikut EPF saving, sebenarnya target yang disadangkan kalau sekiranya mencapai umur persaraan itu umur 55, sepatutnya dah ada simpanan sebanyak 240,000. Sebab, okay, tetapi ya, 68% ni dia tak percaya. Dia tak percaya mencapai simpanan asas tersebut. Semasa mereka dah mencapai umur persaraan, simpanan EPF yang disadangkan adalah untuk 55 tahun adalah 240,000 yang membolehkan retirees tadi ataupun pensioners tadi mengeluarkan 1,000 pada setiap bulan dalam tempoh 20 tahun selepas persaraan. Tapi bayangkan, tinggi sangat 68% dia tak boleh nak simpan sampai ada target limit apa jadi pada dia masa nanti ya. Ada duit, jadi terpaksa juga pula lah berganti pada anak-anak dia bersara nanti. Jadi kita lihat seterusnya, 6 of 10 Malaysian adults are self-employed and outside the labour force and not covered by any formal retirement or pension system. Sangat tinggi ya, 6 dalam pada 10 rakyat Malaysia yang bekerja sendiri ya, bekerja sendiri, tidak dilindungi oleh sistem pension. Sangat merisaukan ya. Oleh itu, amalan pengurusan kewangan berhemah memang saya kira taklah berlaku dalam kalangan warga Malaysia, dan tindakan perlu dilakukan untuk memastikan rakyat kita ni selit ya, selit dalam dari segi pengurusan wang supaya pada akhir ujung nanti bila dah bersara ya, mereka akan hidup dengan baik dan tidaklah, maksud saya tidaklah mengharapkan orang lain, tidak menyusahkan orang lain di sepanjang hidup perusahaan mereka nanti. Ya, saya merujuk pada kajian lepas untuk menyokong ya, kesimpulan atau andaian yang saya sebutkan tadi ya. Ada enam kajian lepas yang saya nak terangkan di sini sebagai untuk dikongsikan bersama-sama kita ya. Terlihat di Lafos, Laili 2011, Ji Yong Lo Si and Baronovis 2012, Nazan dan Tabiani 2013, Muhammad Fazli dan Tai dan Zi Juan 2014, Aisyah Wajihal 2019 dan agensi kaunseling dan perusahaan kredit. Saya bacakan satu-satu lah. Okey, kajian 2011 Grafros and Lily kan, mengatakan bahawa individu, based on their research ya, individu yang kurang dari segi perancangan kewangan memang akan berhadapan dengan tekanan untuk menguruskan pendapatan. Based on De Jong and the Friends 2012, based on their research, mereka mengatakan bahawa perancangan kewangan berhemah juga didapati mempunyai kesan perantaraan ataupun mitigating effect yang signifikan terhadap persediaan persaraan yang melibatkan 750 orang responden. Kajian Mahazan dan Tabiani pula mengatakan bahawa Mahazan dan Tabiani ini dia melibatkan kajian di Lembah Kelang, melibatkan 200 responden itu pekerja mahir, pekerja yang bekerja dengan kerajaan ya. Okey. Mereka menggunakan regresi probit dan mendapati bahawa terdapat hubungan yang signifikan antara pengetahuan kewangan dengan kadar simpanan. Okey, mulik Muhammad Fazli dan Zi Juan, kira kajian ini ada juga berlaku 2014, berdasarkan kajian mereka, mereka mengatakan bahawa pengurusan kewangan berhemah merupakan pemboleh ubah yang paling penting berbanding pemboleh ubah literasi dan corak simpanan dalam kalangan pekerja wanita untuk menghadapi zaman persaraan. And then Pesona Aisyah dan Wajihah, mereka menjalankan kajian dalam kalangan pelajar universiti UTM baru lagi 2016, mereka mengatakan dan membuat kajian dan dapat menyimpulkan bahawa okey, penentu utama kepada amalan pengurusan kewangan yang baik bagi mahasiswa UTM adalah literasi kewangan. Dan this one, kajian EKPA ya, mengatakan bahawa EKPA dan juga penilaian seorang seperti Malaysia based on the finding, mereka mengatakan bahawa pendidikan kewangan memainkan peranan penting dalam meningkatkan tingkah laku kewangan. Kegagalan menguruskan dan merancang kewangan yang baik turut dikenal pasti antara punca mudahnya seseorang itu terperangkap dengan pelbagai masalah berhutang dalam kehidupan. Statistik daripada AKPK dan juga menyebut bahawa sebab utama kegagalan membayar hutang ini adalah disebabkan oleh pengurusan kewangan yang lemah. Maka di sini pengurusan kewangan berhemah
perlu diterapkan sebagai budaya hidup masyarakat Malaysia. Dr. Nur Azimah ada 10 minit lagi masa. Okey, saya teruskan ya. Okey, antara cabaran pengurusan kewangan, lihat ya. Ada 4 cabaran ya. Pertamanya, persiapan ilmu, seterusnya kelemahan literasi kewangan yang rendah sikap. Lihat ya. Lihat ketika imbau kembali tahun-tahun sekitar pada tahun 1990-an awal 2000, memang tidak ada subjek yang mengkhususkan kepada pengurusan kewangan yang berhemah ya. Universiti dan sekolah tidak mempersiapkan pelajar dengan ilmu pengetahuan yang mencukupi untuk mencapai kemahiran dan pengetahuan pengurusan kewangan yang berhemah. Ya, sebab misi universiti ataupun sekolah lebih kepada memberikan kemahiran dan pengetahuan untuk menjadikan pelajar mereka berjaya dalam kerjaya dan ke depan, tetapi tidak mempunyai tahap mencukupi dalam literasi kewangan yang dikira sebagai satu perkara peribadi yang perlu dipelajari secara sendiri. Maka menunjuk kekurangan kelemahan dalam sistem sistem kerajaan kita, di mana kekurangan pengetahuan, terdapat kekurangan pengetahuan, kekurangan inisiatif kerajaan, kekurangan kerangka kerja dan peraturan, kekurangan perancangan dalam kitaran hidup dan kaedah yang menarik untuk mengajar kemahiran celik kewangan kepada masyarakat Malaysia. And then based on all this, okay, result daripada persiapan ilmu yang tak ada subjek tadi, maka telah melahirkan generasi yang sekarang ini bekerja dari sekolah millennials group ya, ataupun anak muda sekarang ni, di mana bila tak digedahkan kepada pengetahuan kewangan yang baik, maka literasi kewangan dalam kalangan mungkin agak rendah ya. Millennials negara kita ni mencatatkan peningkatan yang sangat membimbangkan dalam jumlah individu yang disinyalkan muflis. Mereka lah golongan muflis kerana dari awal lagi mereka tidak didahkan kepada literasi kewangan yang baik. Oleh itu, nanti orang disikap ya, pinjaman yang dilakukan oleh OECD dan negara Malaysia baru lagi ya, menunjukkan bahawa rakyat Malaysia mempunyai pengetahuan kewangan yang rendah dan sikap myopic, ataupun rakyat kita ni kan myopic means hidup sekarang, hidup untuk sekarang, tak perlu fikir untuk simpan duit masa muka. Dia ada habis-habis. Macam kita berbalik pada zaman dulu kan, macam kais pagi makan pagi pula. Dah masuk dah. Circle tu dah macam dah jadi macam dulu. Padahal patutnya sikap dia patut lagi bendung ya. Yeah. Kesannya antara kesan perancangan yang lemah ya. Rakyat Malaysia senang ditipu oleh penipuan kewangan atau fraud scandal ataupun financial fraud atau scam. Okay, ini disokong oleh Tan Ruzin iaitu mengatakan bahawa rakyat Malaysia terdedah pada penipuan kewangan disebabkan lamaran pengurusan kewangan yang lemah. Contohnya kita lihat sekarang, rata-rata rakyat kita sangat suka membeli Bitcoin ya. Bitcoin scammer ada mata-rata. Kalau kita lihat kalau cikgu-cikgu dihujani oleh scammers ya, daripada dia easily masuk, tajam tu dia masuk dalam email kita semua-semua. One of them is a 1K daily team. Berhati-hatilah cikgu. 1K daily team and MCFD groups. Dia pangkalan dia kan di pinggir laut, okay, brokerage registered in village US ni memang sangat bahaya. Kalau cikgu buka dalam internet, memang mereka telah banyak menipu, bukan sahaja rakyat Malaysia tetapi seluruh rakyat seluruh dunia. Mereka dah penipu, tak ada apa benda pun. There's no Bitcoin ya, ambil duit kita, investment alasnya mengaku sebenarnya tak berdaya, padahal mereka dah ambil duit kita. Okay. Dan akhirnya, kalau disebabkan oleh perancangan yang lemah tadi, maka wujudlah individu yang bankrupt. Lagi ramai lagi individu yang bankrupt. Seperti laporan SPK pada 2019 menyatakan bahawa seramai 64,632 rakyat Malaysia jadi dapatkan muflis dalam 5 tahun ya, membabitkan usia semula 18 hingga 44 tahun. Muflis berpunca daripada pengurusan dan literasi kewangan yang lemah, antaranya penggunaan kad kredit yang berlebihan dan kegagalan dalam perniagaan. Seterusnya adalah disebabkan oleh formula pengurusan kewangan yang tidak bijak. Okey ya, saya berdengar-dengar sekali ya, Rom ya. Ini adalah punca mengapa rakyat kita muflis ya. 14% pinjaman perniagaan, 36% pinjaman kenderaan, 26% pinjaman perumahan dan 24% pinjaman peribadi. Dan tengok rata-rata siapa yang terlibat ya, rakyat Malaysia kita yang muda-muda. 35.4 tahun, 35.25% sangat tinggi ya. 25-34 tahun, 22.52%. Okay. So ini adalah antara formula-formula yang bukan dari saya tapi daripada pakar-pakar kewangan ya. Hendaklah lakukan pendedahan awal yang bijak tentang kewangan ya. Okey. Ilmu dipupuk daripada awal. Okey, pertamanya hendaklah cuba buatkan force saving ya. Pasal diri kita menyimpan ya. Okey, mula-mula mungkin masa kita melangkah dalam bidang pekerjaan, okey. Kita sekolah pekerjaan 10% lah, 10% pendapatan pagi sepanjang tetap
boleh dikeluarkan. Ya. Paling baik jika dapat berjaya menyimpan simpanan bersamaan 6 bulan gaji atau lebih. Seterusnya, perlindungan insurans tersebut adalah penting. Okey, kerana ia melindungi kita daripada musibah terhadap apa-apa yang mungkin berlaku yang akan meringankan beban kewangan yang kita tanggung atau waris tanggung. Eh. Seterusnya, kita hendaklah mula mengamalkan menabung dari awal. Mula-mula bekerja, okey, terus simpan. Tabung menabung dari awal. Ya. Seterusnya, kita keinginan. Kita ada satu keinginan. Ya. Umur 20, let's say kita masuk kerja umur 24 tahun. Okey, kita fixkan depan. Dalam 3 tahun lagi, saya akan beli rumah. Jadi, kita mulalah menintang untuk 10% kan, untuk kita bina deposit. Ha. Kita tak kesan ada kereta. Mungkin sekarang pinjam kereta ayah dulu. Apa is okay sebab ada kereta dia punya hayatnya makin lemah makin merosot tapi rumah makin hayatnya makin lemah makin mahal harga dia ya. Kita tak keinginan. Kita ada satu pilihan supaya from here kita ada satu aim untuk menyimpan. Seterusnya elakkan tindakan komitmen bulanan. Ini komitmen bulanan for example yang sangat penting yang klinik yang mulai, for example, sewa rumah ya. Ini yang baru bekerja lah, sewa rumah apa lagi ya. Kereta ya, lepas tu utility line seperti bil-bil, itu kena didahulukan dulu. Okay, lepas tu yang lain tu barulah simpan 30% untuk entertainment, 30% untuk saving ya. Dan kalau perbelanjaan ya, itu sangat penting ya, sebab kawan-kawan semua ya. Okay, kalau perbelanjaan ni sangat penting ya. Kita hendak memastikan, kita perlu mementingkan keperluan dari kehendak. Perlu ada disiplin diri ya. Dan tanggungjawab yang tinggi untuk memastikan kita berada di landasan yang betul. Segala komitmen bulanan ya, semua-semua kita kena dahulukan sebelum kita mulalah menggunakan duit untuk benda-benda lain. Dan yang sangat penting ya, elakkan hutang jahat. Apa hutang jahat? Hutang jahat adalah hutang kad kredit atau pinjaman peribadi yang mengenakan faedah yang sangat tinggi. Okey, saya nak habis-habiskan lah. Okey, ini sisi budget berhemah yang disuggestkan oleh seorang Profesor Harvard. Ya. This is called the 50/30/20 rules of thumb. Okey, yang penulisnya adalah Elizabeth Warren, Harvard Law Professor, dan dia telah menghasilkan sebuah buku yang boleh kita rujuk. Ya. Dia buku yang bertajuk All Your Wealth, The Ultimate Lifetime Money Plan. Ya, ya. Budget dia mengatakan apa ya? Okey, 50% for grocery, housing, utilities, health insurance, car payment. Ini unik. Benda ni mesti ada, nak tak nak kena ada. Kalau tak ada tak boleh ya. Okey, barang-barang makan kena ada. Sewa rumah kena ada. Kena bayar dulu. Ha? Barang-barang bayar kepentingan lain kena bayar dulu. Health insurance penting kena ada dulu. Dan kalau bayar beli kereta, car payment tu kena bayar dulu. Settle semua-semua barulah lihat one, what you do in your whole life. Ha? So kita nak juga shopping sekali-sekala kan. Nak juga keluar sarang kawan-kawan dan makan-makan kan. Nak juga kita fulfill our hobby. This is 30%. We must allocate for what do that you want. Yeah? And then 32% ni saving. Ha, sangat penting ya. Saving ni jangan ambil. Rata-rata kita ni tak faham kan, simpan dia ambil, simpan ambil, simpan ambil. Last, the end of dia punya tempoh dia bekerja, tak ada dia langsung untuk saving. Dia hanya mengharapkan duit pencet dia sahaja. Ini amalan yang tak baik ya. Jadi keputusan saving ni kena simpan, jangan diusik kerana saving ni dia akan bertambah dalam masa ke semasa, masa kita muda simpanlah sedikit. Parallel is our term of our perkhidmatan tambah sampailah di hujung masa kita nak pensik kita ada cukup duit di mana yang duit itu boleh top up dari duit pensik kita. Bagi penyewa sangat penting ya, kerana mereka tak ada pensik, mereka perlu saving ni sangat penting untuk mereka memastikan hidupan mereka akan terus berjalan walaupun mereka tidak bekerja lagi. Okay, this is the budget berhemah ya, yang saya ulang balik. 50% sebab keperluan asas pemahaman kereta dan makanan, obligasi kewangan, 20% simpanan hutang dana persaraan dan di sinilah letakkan 10% untuk mak ayah. Mak ayah kita walaupun mereka kaya, doktor, sekolah, engineer, somebody, kita ni sebagai anak, kita nakkan apa kita nakkan dari kita ni berkati ya. So, bagilah sikit pada mak ayah walaupun mereka tak nak sebab duit ni pun akan balik ke kita juga sebenarnya. Supaya memberikan keseluruhan dan menunjukkan kita anak yang berhemah yang memangnya
boleh membalas jasa mak ayah kita. And the third sense is, inilah untuk kita nak mungkin nak berlebor lah, sampai nak wayang lah. Kalau mula-mula lagi nak keluar sama rakan-rakan kan. Sama-sama keluar ni 30%. Tapi ini boleh dikurangkan bergantung kepada kedudukan duit kita. Kalau kita ni gaji sikit, mungkin nak makan di luar, pergilah ke gerai-gerai kan. Kalau gaji banyak, bolehlah pergi ke tempat-tempat yang lebih mewah kan. Ini semua bergantung dan semua suitkan with our life, with our environment tadi. Supaya kita dapat fulfill, penuhi 30% for our need, 30% for what they want, and 30% for untuk future kita, untuk simpanan. Okay, dah terasa dah habis masa saya. Okay, saya cuba. Okay, dah masa dah habis. Okay, nanti saya nak minta apa satu banker, kalau saya cikgu di luar sana, dia bolehlah scan lah. Scan QR code untuk masuk dapatkan dia punya ni lah kredit dalam SPKTN. Saya mungkin ada yang nak, mungkin ada yang nak ni lah, ada nak scan, automatically nama dia akan masuk lah untuk dapatkan kredit. Okay, terima kasih Dr. Nur Azimah atas pencerahan tentang pengurusan kewangan secara berhemah, khususnya tentang formula pengurusan kewangan dan bajet berhemah sebentar tadi. Okey, seterusnya saya mempersilakan yang berusaha Profesor Mavinder untuk meneruskan sesi bicara pada pagi ini. Prof Mavinder, pada pendapat Prof, apakah cabaran semasa yang perlu dilalui oleh generasi Y, iaitu generasi muda kini, berkaitan dengan perbelanjaan berhemah? Dan seterusnya, apakah Prof boleh sarankan kepada generasi muda dalam menangani cabaran ini? Dipersilakan. Baik. Ribuan terima kasih kepada Dr. Haji Muhammad Razak, okay, sebagai pengurusi majlis. Okay, terutama sekali, sebentar ya, biar saya share dulu slide saya. Okay. Okey, nampak ya? Nampak ke? Okey, Prof. Teruskan. Okey, alright, ya. Yeah. Nampak. Okey, terima kasih ya. Ribuan terima kasih kerana memberi peluang kepada saya ya. Okey, Dr. Hajah Nur Azimah, Dr. Kamarudin, Dr. Haji Muhammad Razak, banyak-banyak terima kasih ya kerana memberi peluang untuk saya berkongsi pendapat ya dan juga pengalaman tentang isu perancangan kewangan yang berhemah ni ya. Macam mana kita nak tangani isu ini. Okay, so sebelum tu biar saya perkenalkan diri saya. Saya Profesor Madya Dr. Manwinder Kaur, anak perempuan Sajid Singh, iaitu pengarah Executive Education Professional Development Unit di Universiti Utara Malaysia. Okay. So biarlah saya kenalkan universiti saya dulu ya, sebelum kita masuk pada topik yang kita bicarakan hari ini ya. Universiti Utara Malaysia lebih dikenali sebagai the Eminent Management University of Malaysia, right? Kebanyakan kursus-kursus kami jurus kepada management, even financial management or any business management, business admin and so on, okay. Universiti ini telah diwujudkan pada 16 Februari 1984. Okay, di antara kursus-kursus yang di-offer ya, yang boleh didapati di universiti ini adalah kursus-kursus berkaitan business management, language and linguistics, education courses, computer science, law, accountancy and also international studies. Ya, banyak kursus-kursus yang berguna ya, tapi kami tak adalah kursus medical, engineering and you know, more towards hard sciences and all that, right? Okay, I think tuan-tuan dan puan-puan tahu UUM ni adalah antara yang top ranked university di Malaysia. Kalau tak silap saya, yang ketiga ya buat masa ni, ranking, third ranking in Malaysia, right? And our fees are very, very affordable. Okay, very, very affordable, highly affordable fees. And you can actually apply for many My Brain and all these grants, okay, to pursue your studies, okay? UUM juga telah mendapat pengiktirafan antarabangsa, iaitu sebagai
third ranking for world's green matrix, di mana kampus kami adalah hijau, penuh dengan pokok-pokok, udara fantastic, a lot of oxygen there and so on, alright. So mungkin lepas ni kalau tuan-tuan dan puan-puan nak lanjutkan pengajian, dipersilakan ke UUM, alright. Make us your choice. Buat masa ni kursus kami semua online, alright. So kalau nak buat PhD tu, artinya cuma perlu ambil research methodology dan academic writing, dan kursus kedua-dua kursus ni dikendalikan secara online. Okay, so tidak perlu berada di sini. Boleh daftar di mana tuan-tuan dan puan-puan berada dan teruskan dengan pengajian, okay. Saya akan bagi tahu kenapa perlunya kita mengaji lagi, okay. Alright, so center yang saya jaga, di mana saya adalah pengarah, iaitu Executive Education and Professional Development Unit. Di sini actually kami kendalikan pelbagai training, training untuk professional development. Okay, professional development. Maksud dia kami ada kursus macam team bonding, NLP, neuro-linguistics programming, communication skills, power negotiation skills, any upskilling courses. Right, JKM, Jabatan Kebajikan Malaysia, selalu minta kami adakan kursus-kursus yang bersijil, professional certifications for them, right. So kursus ni adalah dikendalikan di bawah EEPD, iaitu unit di mana yang saya jagalah. Kalau anything, any one of you interested, please get in touch with me, So I will go on to introducing myself actually, right. Terima kasih Dr. Haji Muhammad Razak tadi, right. Area spesifik saya adalah Computer Assisted Corpus Analysis atau CACA, CACA. Di mana saya telah develop method ni actually semasa pengajian PhD saya sendiri di UTM. Actually tak sangka pun. Alright, tiba-tiba je waktu YWA diberitahu kata chapter 3 saya tu memang the greatest lah. Right, and no corrections, nothing, and I was asked to promote it further, right. Maksud dia di sini apa, especially for cikgu, cikgu, kita nak semak apa pelajar kita dah mahir ke tak dalam penulisan and all that. Kalau nak buat secara manual memang payah, kita tak ada lagi pemikiran error analysis, kita nak tengok apa kesilapan pelajar, no. Alright, what we need to do is a new dimension of analysis, alright, di mana kita create corpus dan kita analyze. Okay, itulah cara dia yang very doable actually, is easily replicated. Apa approach yang saya bawa ni, CACA ni, right, and saya ada pattern untuk dia, untuk approach ni. Actually you can just compile the whole thing, right, kumpulkan dan wujudkan satu corpus dan analyze, right. IPG Perlis telah minta kami mengadakan beberapa kali workshop bengkel untuk macam mana nak apply CACA approach ini oleh guru-guru dalam classroom, okay. And I'm very happy if any one of you would like to have some knowledge sharing session on the CACA approach, alright. Yes, so ini yang bawa kita kepada perancangan kewangan berhemah. Yes, macam rakan saya tadi Dr. Hajah Nur Azimah telah actually memberikan pelbagai tips tentang perancangan kewangan berhemah ni. Saya cuma akan terapkan lagi pertekankan lagi apa yang telah beliau sampaikan, Alright, mula-mula tu kita kena faham apa maksud berhemah, Berhemah ni, saya tak nak pecahkan rahsia dulu. Lepas habis pembentangan saya ni, baru saya bagi definisi dia, Alright, so ini yang rakan saya share tadi. Okay, punca rakyat Malaysia diisytihar muflis, okay, or bankrupt in another word. Okay, kalau kita tengok di sini, percentage yang paling tinggi ialah 36%, iaitu pinjaman kenderaan. Kenapa jadi begitu? Okay, kenapa pinjaman kenderaan ni selalu menjadi masalah sampai kita di-declare bankrupt, okay, oleh Jabatan Insolvency Malaysia, right? Kerana kita beli kereta, okay, usually kita beli kereta mewah jauh daripada kemampuan kita, okay. Kemampuan masing-masing, even me included, I'm talking about, we will have that, the need to show off, many of us, we look at cars on the road. Kita nak sangat beli kereta yang maybe tanpa fikirkan apa kemampuan kita, gaji kita berapa, so we will just, get the car and so on, alright. So end up bila monthly payment let's say RM1,800 untuk kereta, okay, and tak dapat bayar. So apa yang bank akan buat? Bawa kes kita masuk dalam Jabatan Insolvency, okay. Bila dah masuk dalam Jabatan Insolvency, beberapa kali naik turun mahkamah, declare bankrupt,
Yeah. All right. So that's why we have to actually manage, yeah, perbelanjaan kewangan yang berhemah ni penting, ya. Penting. The next one is pinjaman perumahan juga sama actually. Kalau dah ada satu rumah, perlu ke kita dapatkan lagi satu rumah? Tu yang kita kena tanya, eh. Tu yang berhemah tu, okay? Alright, perlu ke kita beli dua ke tiga? Maybe we apa yang kita rasa kita ada anak empat, so setiap seorang mesti ada satu rumah, ya. Yeah? Tapi tanpa kita fikirkan kemampuan kita, yeah, alright, sebagai parents, boleh tak kita bayar monthly, right? So we have to consider all this, okay, pinjaman peribadi dan seterusnya pinjaman perniagaan. Okay, saya nak share beberapa fakta di sini, ya. Yeah. Masalah ni actually serious, ya. Fakta ni sama-samalah kita baca dan hayati, right? Because ini adalah sesuatu yang paling penting dan membimbangkan, ya, buat masa ni, especially during the COVID, ya, selepas adanya COVID ni, pandemik ni memang teruk, ya. Seperti yang yang first kali dalam utusan Malaysia ni last year 1 November, right, telah merekodkan purata 1000 orang diisytihar muflis, ya, setiap bulan sepanjang tahun lalu, okay, dan angka tu dijangkakan akan naik, of course by now dah naik pun, ya. Alright, so mengikut statistik Jabatan Insolvensi, pekerja sektor swasta yang direkodkan paling tinggi muflis sejak tahun 2016 sehingga sekarang, okay. Tapi ini tak bermaksud pekerja awam, ya, kaki tangan kerajaan tak ada yang muflis, ada juga, ya, dalam statistik itu, okay. So kadar kadar muflis ni dijangka akan terus meningkat dan kategori belia adalah penyumbang paling utama, right? So sistem insurans pekerja ataupun PEKESO, okay, mengatakan bahawa pandemik COVID ni telah menyebabkan ramai kehilangan pekerjaan, ya. Yeah? Okay, ini telah indirectly contribute to statistik muflis, okay? Alright, dan seterusnya tuan-tuan dan puan-puan boleh baca di situ, okay. Pada tahun 2019, lebih 80% kadar hutang isi rumah, alright, isi rumah tangga negara bagi KDNK telah meningkat, ya. Ini bermakna majoriti rakyat Malaysia telah dibebani dengan komitmen hutang, ramai berhutang, okay. Kenyataan ini terus disokong oleh Profesor Emeritus Datuk Dr. Norma Mansor yang mengatakan berdasarkan kajian selidik yang dilakukan oleh Universiti Melaya, mereka mendapati perbelanjaan isi rumah melebihi jumlah pendapatan yang sedia ada yang telah dilakukan, okay. So Bank Dunia juga melalui kajian pantauan ekonomi Malaysia pada Disember 2019 telah mendedahkan sekitar 60% daripada kumpulan individu muflis di Malaysia adalah terdiri daripada golongan belia, right? Mereka yang berumur antara 25 hingga 44 tahun, okay. So peningkatan statistik golongan yang muflis pada usia muda di negara kita ni memang sangat membimbangkan, ya. Hal ini menunjukkan pengurusan kewangan individu yang sangat lemah atau gagal, ya, gagal untuk mengurus kewangan, okey. So berdasarkan satu kerataan akhbar iaitu rekod Jabatan Insolvensi Malaysia, sebanyak 97,215 kes kebangkrutan telah dicatatkan di negara ini sepanjang tahun 2012 sehingga September 2016, okey. Statistik ini memang sangat membimbangkan, ya, sebab ianya membawa kita ke arah kegagalan kita untuk mengawal kewangan kita masing-masing, ya, sebagai individu, ya. Alright, so Jabatan Insolvensi Malaysia juga mengatakan bahawa seramai 134,550 orang individu yang diisytiharkan muflis di sepanjang tahun 2007 hingga Jun 2014. Okey, semua ni adalah statistik yang saya telah actually dapatkan daripada internet dan juga melalui beberapa perbincangan dengan rakan-rakan saya, ya, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, ya. So apa yang penting, ya, mengikut Lusadi dan Tufano 2008, celik kewangan. Apa maksud celik kewangan, ya? Apa maksud celik kewangan iaitu ianya adalah keupayaan individu untuk membuat keputusan yang mudah, right, atau yang bagus, ya, atau yang baik yang dapat mengaplikasikan pengurusan kewangan yang berhemah, okay, berdasarkan pengetahuan asas yang kita ada, ya. So apa pengetahuan yang kita perlukan, ya? Sama-sama kita lihat, ya. Alright. Ini adalah beberapa tips yang telah di actually kongsikan, ya, sebelum ni, ya, biar saya satu lagi point di sana tu,
pelbagai usaha telah dilakukan ya di negara kita ni untuk membenteras keadaan muflis, right? Especially melalui agensi counseling dan pengurusan kredit itu AKPK ya, right? Di mana sekejap lagi Puan Tung iaitu rakan saya akan berkongsi maklumat ya bagaimana AKPK dapat membantu. Alright, kita sama-sama ya dengar nanti, okay. So, 7 tips pengurusan kewangan berkhemah yang telah disarankan oleh AKPK yang antaranya adalah rangka bajet bulanan, okay. Monitor bajet, right. Minimumkan perbelanjaan, hindari hutang yang tidak perlu, menabung, okay. Kenal pasti keperluan dan kehendak kita, analisis bajet, okay. So, biar saya terangkan semua ni actually. Alright, memang you will say it's easier said than done, alright? It's true, it's easier said than done. But we have to look back, okay? How are we going to overcome, alright? Memang semua orang ada masalah, okay? Bumi mana yang tidak dilanda hujan, ya? Yeah? Alright, so masing-masing ada masalah kewangan, alright? Bagaimana kita nak elak masalah ni? Itu yang penting, okay? Apa yang perlu kita lakukan, okay? Pelbagai idea telah di actually utarakan oleh AKPK atau you know individu lain melalui semua literature yang telah di-share, yang telah dikongsikan oleh Dr. Nur Azimah baru-baru tadi ya. Semua telah mencadang pelbagai kaedah yang boleh dijalankan atau boleh kita lakukan sama-sama untuk mengatasi masalah kewangan ya. Alright. Saya cuma nak share saja. Okay. Saya cuma nak share di sini apa yang telah diterapkan oleh generasi sebelum kita, okay? Generasi X atau yang sebelumnya nenek moyang kita, okay? Selalu kita diberitahu kata sediakan payung sebelum hujan, alright? Sediakan payung sebelum hujan. Tapi generasi Y faham tak maksud dia? Generasi Y atau generasi muda yang berumur di antara, dalam lingkungan 25 hingga 44 tahun ni faham tak maksud sediakan payung sebelum hujan, alright? So ini ada beberapa tips yang saya ingin berkongsi di sini, alright? Untuk pengurusan kewangan secara berhemah, okay? So kita dah tahu masalah dia memang serius ya, tapi apa yang kita boleh buat? Okay, takkan kita nak tengok aja masalah tu, yes, serius memang serius, tapi how can we overcome, alright, as a society, how can we actually prevent it from recurring, alright, jadinya bencana yang kita dah ada, you know, maybe some of us have gone through muflis and all this, but what can we do to prevent it from recurring in the future, okay? Yang pertama sekali, apa yang kita perlu buat adalah budget, right? Budget terlebih dahulu. Apa yang kita boleh list out ya, kepentingan mengikut keperluan, right? Keperluan rumah tangga kita, keperluan keluarga kita and all that, okay? Kita perlu hadkan pendapatan kita kepada beberapa bahagian, prioritizing, meaning apa yang penting, right? And seterusnya, okay? First important, second and third and fourth, okay? Rakan saya tadi, Dr. Nur Azimah dah share ya, bills and all that. So, kalau kita rasa bil tu penting, kalau tak, tak ada elektrik, tak ada air kat rumah, right? So, we have to prioritize paying up the bills, ya? Yeah? Okay, so belanja ikut keperluan, okay? Ini adalah lagi satu langkah yang perlu kita fikirkan. Apa itu kita perlu dan tidak, okay? The wants versus the needs, alright? Ini merupakan antara bahagian yang paling sukar untuk dilaksanakan. Memang, our wants are always exceeding our needs, ya? Yeah? We want this, we want that, but do we really need it? Okay, beli apa yang perlu sahaja. Ini masalah actually, susah nak tentukan apa yang kita perlu ya dalam hidup kita ni. Alright, so macam mana nak tentukan whether we need it or not. Okay, sama ada benda tu kita perlu atau tidak. Cuba bayangkan ya, kita pergi Tesco ya, pergi shopping Tesco. Saya sendiri telah you know melalui experience ni ya. Okay, bawa family pergi Tesco, kita dah ada list ya, list of what we need to buy, alright? Apa yang perlu, barang-barang dapur, apa yang perlu beli. Tapi bila kita keluar tu, troli mesti penuh. Okay, dengan barangan lain, alright? Tak ikut list dah, okay? So that's where kita gagal memenuhi kriteria ini. Kita tak belanja ikut keperluan, alright? We didn't follow what we actually need, alright? We just buy what we want to buy, alright? Put in all the extra children especially, you know, masing-masing. And usually parents tu, ibu bapa memang lah kesian lah kalau anak kata, okay saya nak beli ni, saya nak beli coklat 2 biji ke, you know, the 2 bar there, right? Just add in, padahal
Alright, benda tu tak ada dalam list kita, ya. So this is what you need to actually take into consideration. How can you overcome this? Okay, so itulah maksud berhema actually. How you are thinking, alright? How you can prioritize your actual needs, alright? Do you need and how can you overcome, alright? Something that you don't need, alright? So buat senarai semak dan ikut, strictly ikut. Good, all right. It's easier said than done, but if you have the discipline, okay, memang boleh, all right, memang boleh dilakukan, okay. Biasanya through my personal experience, what I will do actually, I will try to avoid going shopping to Tesco. Kalau boleh hindarkan pergi hypermarket ni. Cubalah pergi kedai-kedai pakcik yang kat, you know, tepi-tepi jalan tu. Actually, we are helping them also, alright? So, kita pergi shopping dekat tempat-tempat yang kita tahu takkan ada banyak choices. So, kita aim, follow the list, beli apa yang perlu sahaja. Daripada kedai-kedai runcit, okay? Daripada pergi hypermarket tu, I think going to kedai runcit is much easier, alright? And safer with the COVID pandemic and all that, alright? So you save yourself and your loved ones, okay? And then, belanja pada waktu yang paling sesuai. Yes, this is another way, alright? Cara berhemah dalam pengurusan kewangan, ya? Apa yang kita perlu beli tu, kita tunggulah bila ada sales, jualan mega. Right, Jekyll sekarang ni ada jualan mega sebab nak raya kan. So bolehlah pergi 70% discount. Kami pun baru beli kat UUM, okay. So wait for such sales, right? Because with this sales, memanglah setengah tu akan jadi prejudice. Dia akan kata, oh harga dinaikkan lepas tu dia bagi discount 70%. But not all the hypermarkets or all the shops will do that, alright? So you need to think, okay? Dulu saya beli kain ni, let's say berapa, 80 lebih 1 meter. Tapi sekarang it's just 40 plus, right? So there's a sale there going on. So wait for it, masa yang sesuai, okay? So control lah nafsu nak beli tu, okay? Control nafsu nak belanja duit yang ada dalam poket tu. So control is very important, okay? So wait for the sale. Alright, so another pembelian berhemah ialah, okay? When you're buying things, don't go for brands, okay? Right? Branding ni, atau label-label yang, you know, nama-nama yang... Kadang-kadang brand sells, yes, of course, okay? When you're talking about management, business management and all that, brands do sell, all right? But if you're talking about how are you going to save your financial, you know, your money so that the money actually lasts longer with you, so you have to actually think, you know, yang mana you perlu. You nak beli, let's say contohnya, contoh saja, don't take it seriously, all right? Sardin, okay? Ayam brand now is, it was 8 plus, 8 ringgit 40 cents earlier and now I've seen it, you know, 10 ringgit something, right? Ayam brand tin yang besar tu, okay? Tetapi, ada juga sardin yang murah, mackerel, ya? Yeah? Keluarga brand, okay? You can get it about 5 ringgit 60 cents, okay? There's also some brand A plus A, it's only 3 something, okay? So, yeah, are you going for the, you know, for the brand or you nak save money? Okay, so these are the things that you can actually think it out, alright? Cuba fikirkan, sama ada you nak beli ayam brand, cuma untuk rasa yang sedap, that's why people say lidah ni kan, tak ada tulang, tapi macam-macam dia minta, betul tak? Yeah, alright? So, pastikan anda semak brand dia, label dia, harga dia dalam rak tu ada tak benda yang lebih murah, benda yang sama, okay, content yang sama tapi harga yang lebih murah. That's what I will usually do, yeah. Alright, quantity dia, berat dia and whatever necessary for you to know, okay, sama ada gula tak, kalori dia berapa and all that. Have a habit of reading through the labels. Okay, alright, baca apa yang anda nak beli tu, okay, sebelum anda beli, sebelum letakkan dalam bakul, bacalah konten barang-barang tu, okay, alright, so another way, lagi satu cara untuk, you know, berhemah dalam perbelanjaan harian ni adalah untuk bercucuk tanam, okay, bercucuk tanam. I'm not saying suri rumah sahaja, even the husband as well, okay, if you are into gardening, right, rather than daripada, you know, you tanam bunga-bunga cantik, rose and all that semua, rose is still beneficial, yeah, you can make syrup and all that, maybe bunga tai ayam ke, bunga lain ke kan, you rasa lebih baik saya tanam kangkung, saya tanam bayam, okay,
I'm doing that in my house, okay. Kalau ada peluang datang kat UUM ni, bolehlah visit. Saya duduk dekat aja dengan UUM, okay. So memang pasu-pasu bunga yang bunga dulu dijadikan sebagai tanaman, tempat tanaman sayur-sayuran, okay. Especially now during the pandemic, okay. Right, memang kita berhadapan dengan masalah kewangan yang besar sekarang ni. Not only us, yeah, many out there, right, with the unemployment rates now 300,000 plus and all that, okay. So kita kena ada amalan di mana kita boleh berjimat, ya. Yeah. So kalau suri rumah dapat berjimat hingga 50% daripada perbelanjaan dapur dengan hanya menanam sayur daripada menanam bunga-bunga, I think that's a good way, right? Itu satu cara berhemah dalam berjimat cermat, alright? Berjimat cermat, ya. Yeah. The next one ialah kurangkan aktiviti makan di luar, okay. So macam yang apa rakan saya kata tadi, Dr. Nur Azimah kata, kalau nak makan kat luar tu once a while lah, make it occasional, alright. Tak perlu setiap dalam sehari atau dalam seminggu tu 4 kali makan kat luar. It's not necessary, right? Try to have the cooking activity at home. Masak di rumah bersama keluarga. Actually makanan pun lebih sedap, ya, sebab ramai yang bantu, ramai yang, you know, bekerjasama, ada yang potong bawang and all that, right? So daripada nak makan kat luar tu, spend quality time among your family members and cook at home, okay? Right, kalau sibuk sangat dengan kerja tu, begilelah hari ni anak ni masak, esok husband masak, lusa saya masak, macam tu lah. Okay, so that's another way, right? Kurangkan aktiviti makan di luar unless birthday ke, okay, atau kejayaan anak ke, you nak pergi bawa dia Pizza Hut lah, or you know, KFC ke once a while lah, yeah. The one, you know, you can't avoid if you have already made a promise. Kalau dah janji tu memang boleh lah, tapi limit, alright, limit. Saya ingat, eh, waktu saya membesar dulu, ayah saya bekas askar kan, pensioner. So dalam sebulan tu, once only we will go out. And that will also sometimes just for the fun fair and all that. It's not, you know, it's not an activity that every day we are doing. But nowadays kids, apa yang saya perhatikan sekarang ni, ya, wah, ramai. Setiap kali pergi Changlun, pekan Changlun tu penuh je KFC dia, right? I'm not talking about bulan puasa, ya, bulan, you know, selain daripada bulan Ramadan, okay? Selalunya KFC penuh, Mary Brown penuh, ya, yeah? Because ni lah, belia-belia ni lah, pelajar-pelajar, even kat UUM, eh, kita ada belia muda, semua ni dah biasa makan kat luar. Padahal dalam UUM tu kami ada sediakan, you know, dia orang punya kafe-kafe di mana ada subsidized food and all that, RM4 boleh dapat nasi ayam sedap and all that, but still, you know, you will see in the town, shops and all that, penuh lagi, okay, KFC penuh lagi, right? So maybe, itulah peranan dia, perancangan tu tak betul. Okay, perancangan tu tak betul. So kena fikirkanlah cara lebih berhemah, eh, macam mana boleh save duit, eh. Alright. Ah, ya. Okay. Right, so hadkan melayari ke apa kedai atau talian di internet yang memang betul, ya. Sekarang ni banyak scammers kat luar tu. Memang ramai-ramai scammers. Dia orang akan bagi, you know, very nice pictures. Well, you know, even I get scammed sometimes, but then, you know, saya ada banyak individu kat rumah among my children, you know, I've already trained them up. They will stop me, right, mommy? You tak perlu ni, kenapa nak beli ni, ha, okay, fikirkan mungkin dekat Shopee ada lagi murah, ha, okay, so daripada beli personally daripada Facebook tu, bila kita tengok, oh, benda ni cantik, okay lah, terus nak klik buy now, but no, you have to have a second thought, right, or third, fikir 2-3 kali sama ada you perlu ke tak beli benda tu di, you know, website yang tu, okay, let's say kadang memang kita perlu daripada nak pergi, you know, spend your petrol and all that going to find the thing in the market, you know. Buying online is not wrong, but berhemah lah, okay, right, think whether it's a good thing you're doing and you know, how can you buy it at a lower price, alright. Another one is cuci kereta di rumah. Yes, actually I have the statistic for that. Okay, satu kereta cuci RM10. Okay, kalau let's say you definitely sekarang ni rumah semua ada dua kereta kan, husband satu, wife satu, dan mungkin anak ada lagi satu. So, setiap minggu cuci kereta dah RM30. Ha, nampak? Dah dalam kali empat dah RM120 untuk cuci kereta je. Hantar kat luar lah kan, ha, okay. Kalau dapat RM6 tu okey lah, tapi tu pun duit. Why don't just wash at home, quality time with your family, right? Pakai sabun, suami, isteri, anak semua bantu, okay? Boleh, alright? And lagi satu, jangan terikut dengan gaya hidup orang lain, okay? Memang betul, kita tengok jiran sebelah tukar sofa nak raya kan, okay. So
kita pun ikutlah, teringin. Right? Tapi lari bajet. Lari bajet sebab tak ada pun dalam list tu kata, oh bulan ni saya boleh tukar sofa. Okay, saya nak dapatkan set baru. Be creative, alright? Gunakan cara lain untuk cantikkan sofa yang sedia ada, okay? Mungkin tukar kain aja kat atas, tak payah tukar satu set sofa tu, right? So, jangan ikut cara hidup orang lain kalau kita tahu kita tak mampu, okay? Right. So ini satu contoh ya, contoh Excel ya, form yang boleh kita guna pakai untuk budgeting. Alright, tapi ini contoh je, okay. Alright, so pendapatan, let's say pendapatan bulanan kita RM3,000 ya. Alright, yang baru masuk kerja and all that kan. So kita ada bill. Alright, pinjaman kenderaan RM500. Okay, maybe kereta Myvi ke, Saga ke. So we have to pay RM500. Bill telefon RM70, you know, ASB, simpanan ya, untuk masa depan ya. So RM300 kat situ, bill utility RM50, duit minyak and so on, okay. So bayar bill ni, lepas bayar tinggal berapa je ya, RM130. So RM130 tu je lah yang boleh digunakan. This is kind of budgeting, but I know mungkin ni bukan yang keperluan you know, tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin tuan-tuan puan-puan tak perlu, you know, selenggara, contingency, donation and all that, alright. But you can play around, okay, budgeting according to this. Okay, but trust me, saya pernah cuba actually buat Excel form budget ni. Tak jadi, right? Tak jadi sebab kadang-kadang memanglah kalau pujuk-pujuk bil telefon bulan ni tak dapat bayar, bawa masuk bulan depan ada tunggakan pula tu. Aduh, memanglah tak sebab tak strict. Alright, kita tak strict nak ikut apa yang kita budget. So strictly follow whatever you have in your budget, okay? So this is my personal, right? Ini adalah amalan peribadi saya ya, dalam pengurusan kewangan secara, kalau boleh nak kata berhemah tu okeylah setakat ni. Setakat ni saya kata alhamdulillah saya berhemah lah dalam pengurusan kewangan setiap bulan ya. So apa yang saya buat, gaji kadang tu masuk je terus auto debit bayar bil. Okay, insurance, right, bulanan untuk rumah, loan rumah, semua bayar, siap-siap bayar semua, baru dapat what's the monthly, let's say tinggal dalam RM2,000 lebih ke, untuk itulah, baru yang tu kita beli, alright. Okay, so I beli barang keperluan rumah ni, untuk dapur ni, ikut minggu, bukan bulanan, alright, sebab takut beli bawang banyak sangat, beli ubi kentang banyak sangat, nanti rosak. Alright, sebab bukannya selalu nak masak aja kat rumah, kadang-kadang saya seorang, anak-anak tak ada kat rumah. So kalau saya seorang, saya join dengan kawan-kawan lah. Hari ni you masak, esok saya masak macam tu. So not necessary to buy a lot, alright, ikut mingguan. Okay, ini untuk saya aje, tapi tuan-tuan dan puan-puan boleh revise your own lah, okay. So makan di luar only on special occasions, macam yang saya katakan tadi lah. And lagi satu, repair sendiri kerosakan kecil di rumah. Ya, yang ni memang saya amalkan eh. Bukan nak kata saya pandai nak repair semua pipe rosak ke apa, tak. Okay, tapi saya amalkan sendiri. Maybe anak saya lah, saya kata belajar macam mana nak tukar bulb tu, belajar macam mana nak tukar, you know, pipe ke, rosak ke, leaking sini, leaking sana. Okay, try, alright. So you are actually encouraging your children to be multitaskers, okay? Right, itu bagus untuk masa depan mereka, right? Okay, so FD. FD itu fixed deposit, alright? I tak tahu nak katalah, tapi rasanya orang tua-tua tu memang betul lah apa yang dia orang buat eh. Sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Memang betul. Kita save 100 bulan ni, 200 bulan depan, lama-lama kita tengok dah jadi 1,000. Okay, cubalah save kat, you know, banker ataupun kat rumah ke, ada tempat yang, you know, peti besi kat mana nak nyorokkan duit ke, habit of hiding money, that I have that, okay, alright. So, pergi bercuti sekiranya ada lebihan daripada bajet. So, you dapat daripada bulan ni, you dapat save extra sikit lah dalam RM300. Okay lah, RM300 masuk bulan depan, ada lagi RM200, RM500, boleh pergi Langkawi dah. Okay, kami dekat dengan Langkawi, so okay lah. Alright, so cuti tu macam treating ourselves, bagi hadiah pada kita sebab kita dapat bajet yang baik bulan tu. Okay, so another one is biasakan anak-anak kita hidup dalam kesederhanaan. Okay, kesederhanaan meaning that we are not born with silver spoons in the mouth. Okay, and so you have to tell that to the children as well. Okay, macam saya dulu, memanglah my dad had 4 children and he was the only one working. Okay, mom was not working. Mom was working actually, full-time housewife. Oh, yang bawa gaji tu ayah seorang aja, and tahulah dulu askar berapa, 400 lebih aja, 4 anak, not easy, right? So
So kita dah biasa dalam hidup kesederhanaan. So the same value tu, value ya, kita kena terapkan pada anak-anak kita ya. Biar dia orang pun rasa hidup susah sikit ya. Alright? So jangan, another way is jangan simpan cash berlebihan dalam purse. Alright? This is another habit that I have. Usually nak pergi shopping tu, alamak, dalam purse ada RM30 je, so tak bolehlah beli kalau benda tu RM80 dah. Okay? So that's another way. And then try to simpan for hari hujan. This one I will do by hiding money here and there. Okay? And number 10 is the one that I was saying, yang you know, kenapa perlu ke UUM, alright? Sebab you perlu upskill yourself. Okay, kita kena majukan, alright? Tingkatkan kemampuan diri kita dalam supaya kita boleh menjana pendapatan yang lebih di masa hadapan, okay? Kalau kita sekarang ni bachelor degree holder, kita majukan diri kita, dapatkan masters, okay? Dah buat masters, that's a stepping stone. Buatlah PhD. Alright, PhD tu, okay. Kalau hari ni kerja ni berhenti, alright, imagine eh, PhD, all is gold. So you akan dapat jadi, you know, lecturer ke, visiting professor ke in any of the university, that comes with money, alright, duit lagi, alright. So these are some of the, you know, the points that I would like to share here, okay. So majukan diri anda, okay. I don't know, you have other skills where you know you, yang boleh, let's say sekarang ni semua zaman IT kan, okay, dapatkan sijil-sijil yang berkaitan dengan IT, so you know, kerja-kerja untuk web page designing, semua ada bayaran, yes, so you upskill yourself, alright, okay, so these are some of the rujukan that I've used, okay, other than the newspapers, okay, and yes, sekian ribuan terima kasih, that's my concept. Yes, info saya, handphone and my email there. Okay, terima kasih. So, tuan dan puan-puan nak actually contact me, please do. And thank you so much, you know, again to Dr. Haji Muhammad Razak. Okay. Right. Terima kasih, Prof, atas pencerahan. Antaranya, kalau kita lihat di sini, punca rakyat Malaysia diisytiharkan muflis dan 7 tip pengurusan keuangan secara berhemah sebentar tadi. Okey. Seterusnya kini tibalah bicara ahli panel kita yang ketiga. Puan Tung. Puan Tung, ramai yang beranggapan bahawa status mereka ibarat bankrupt setelah menyertai AKPK. Adakah ini benar? Seterusnya adakah AKPK boleh membantu menyelesaikan kesemua jenis hutang peminjam? Dipersilakan Puan Tung. Okey, terima kasih Dr. Razak atas soalan. Memang soalan ni akan terjawab dalam saya punya sharing nanti Okey, biar saya share slide saya. Okey, boleh nampak ya? Okey. Teruskan. Okey, jadi terima kasih kerana menjemput AKPK di sini sebagai salah seorang panel. Saya adalah Puan Tung dari AKPK Ipoh yang telah bertugas sebagai kaunselor AKPK selama 12 tahun. Sebelum ni saya ada bekerja dalam sektor perbankan. Jadi di sini saya amat berbesar hati boleh berkongsi dengan tuan-puan sekalian tentang AKPK dan juga cara pengurusan hutang ya. Kerana kita dah dengar tentang pengurusan kewangan yang berhemah, apa sebabnya banyak orang bankrupt dan sebagainya. Jadi bagaimana pula kita nak uruskan aspek kewangan, aspek hutang kami. Sebelum saya masuk, biar saya perkenalkan sedikit tentang AKPK. AKPK telah ditubuhkan sejak 2006 dan baru-baru ni bulan lepas baru je kami meraihkannya. Ulang tahun yang ke-15, okay, AKPK, di mana kami telah ditubuhkan dengan misi untuk mewujudkan masyarakat isi rumah dan juga perusahaan kecil dan sederhana, artinya dalam bahasa Inggeris SME lah, supaya mempunyai tahap kewangan yang kukuh melalui pendidikan, melalui khidmat nasihat yang AKPK sediakan serta program pengurusan kredit yang akan saya perkenalkan nanti ya. Jadi AKPK tidak melantik ejen dalam perkhidmatan kami. Semua perkhidmatan kami boleh diambil ya, boleh diadakan secara terus dengan AKPK. Jadi kalau perlu datang terus, tak perlu melalui ejen. Perkhidmatan kami percuma ya kepada individu. Jadi apa yang AKPK lakukan selama ini ya, kami adakan kewangan, pendidikan kewangan, di mana
itulah yang AKPK lakukan melalui webinar sebegini, melalui taklimat secara fizikal, melalui publicity, artikel, okay, newspaper, semua itulah supaya kita boleh mendidik masyarakat dalam pendidikan kewangan yang berhemat. Selain itu, saya juga ada kat pejabat sebagai tugas seorang kaunselor ya. Kalau tak kat luar bagi tok, saya akan kat pejabat untuk berjumpa dengan pelanggan yang datang untuk bertanya. Mereka datang nak minta nasihat, nak minta kaunseling. Jadi selalu banyak orang rasa jejak je kaki ke AKPK memang ada masalah. Jadi itu tangkapan yang salah. Kerana kadang-kadang mereka datang ke AKPK cuma mungkin nak print laporan SIKRIS. Laporan SIKRIS adalah laporan bank negara yang menyenaraikan hutang-hutang dengan bank ya. Juga ada yang datang untuk tanya tentang nasihat kewangan. Contohnya, saya dah nak bersara, ada banyak duit nanti, macam mana nak uruskan ya? Itu juga pernah saya ditanya. Jadi selain itu memang juga tak boleh dinafikan, ada juga yang datang kerana mereka ada masalah kewangan. Dari segi hutang, saya tak dapat nak uruskan. Bagaimana nak uruskan ya? Fikir bagi nasihat lah, pandangan lah. Jadi kita dah bagi panduan, kadang-kadang pelanggan boleh uruskan masalah mereka sendiri. Maka tak perlulah lagi perkhidmatan AKPK yang seterusnya. Tapi setengah daripada mereka memang perlukan pertolongan kami yang selanjutnya. Itulah masuk program pengurusan kredit, di mana kami akan cuba strukturkan hutang mereka. Jadi AKPK ni ya, bila dah masuk program AKPK melalui program pengurusan kredit, bukan bankrupt. Itulah sebab kami ditubuhkan, kerana kami nak elakkan anda pergi bankrupt. Jadi melalui program ni, anda boleh bayar hutang mengikut aliran tunai anda, di mana AKPK macam kawan baik anda lah. Kami pergi bincang dengan bank bagi pihak anda supaya anda boleh uruskan hutang, bayar hutang. Tenanglah jiwa kita nanti ya, bila hutang bayar supaya bank tak ganggu. Tak ada gangguan tindakan undang-undang, tak ada gangguan panggilan, semua tu ya. Maka hidup lebih sejahtera dan kita boleh lebih fokus kepada usaha menjana pendapatan supaya suatu hari hutang boleh langsai lebih awal. Okey, jadi itulah perkhidmatan yang AKPK sediakan melalui pendidikan, melalui khidmat nasihat kewangan dan juga program pengurusan kredit. Jadi itulah tangkapan salah. Kadang-kadang mereka datang tanya, kalau saya masuk program AKPK, berapa charge AKPK? Sebenarnya AKPK tak ada charge. Kami ni percuma. Okay, cuma kita pergi bincang dengan bank untuk kurangkan kadar faedah yang bank charge lagi. Okay, dan kami tak bagi pinjaman ya. Bukan kata saya ada masalah tak boleh nak bayar hutang. Boleh tak AKPK pinjam duit kat saya, lepas tu saya bayar balik ke bank. Maka lepas tu tiap-tiap bulan saya bayar balik AKPK. Tidak ya. Kami tak tolong bagi, kami tak bagi pinjaman. Juga AKPK tak pergi pinjaman bagi pihak encik. Cuma kami akan tolong strukturkan hutang yang sedia ada. Kita tengok masalah yang sedia ada, kita pergi bincang bagi pihak anda supaya bank setuju dengan pembayaran balik yang AKPK cadangkan. Jadi dah kita dengar tentang pengurusan kewangan. Kita dah dengar tentang bajet kita, apa pentingnya dalam pengurusan kewangan kita dari segi insurans, adakah insurans, adakah pelaburan. Tapi kita memang kena tahu hutang adalah satu aspek besar dalam kehidupan. Bukan kata kehidupan kita je. Malaysia pun ada pengurusan hutang, kerana setahu saya kadar hutang household debt kepada GDP, artinya apa paras hutang negara terhadap paras produktiviti negara ya. Kita sudah mencecah 93% household debt to GDP. Artinya daripada kita punya negara punya daya produktiviti ya, 93% adalah tahap hutang negara kita. Nampak tak betapa besarnya impact ya kalau hutang tak terurus. Jadi dah buka internet, anda buka surat khabar, memang nampak ada banyak masalah hutang, ada masalah orang pergi pinjam along kan. Ataupun kadang-kadang bukan masalah hutang juga, masalah scam pun ada. Okey, jadi antaranya itu sebab kalau kita terkena scam, salah satu sebabnya adalah kita tak mahir dalam pengurusan kewangan. Kita tak mahir dalam dalam pengetahuan kewangan kita. Jadi hutang juga salah satu, di mana kalau kita terbeban hutang banyak sangat, okey, hidup kita akan tertekan. Apatah kadang-kadang mungkin juga murung. Jadi masalah mental ni tak boleh dipandang ringan ya, kerana mental ni kita tak nampak.
yang kita terpendam dalam hati, maka suatu hari nanti kita murung, maka akan menyebabkan masalah kesihatan mental, ya. Tak boleh nak pergi kerja dan sebagainya. Puan Tung, tengok apa ni, PowerPoint ni macam tak bergerak, ya. Okey. Tak bergerak, ya? Okey, maaf. Mungkin saya cuba sekali lagi, ya. Dia bergerak sekarang ke? Belum, tak nampak lagi. Dia punya ni, apa yang okey baru nak keluar nanti. Okay. Ah, nampak dah? Belum lagi. Okey. Boleh? Okey. Ya, bahagian pengenalan. Ya. Nah, okay, jadi terus. Pengenalan, ya. Tadi pengenalan dah buat lah. Ya, itulah tiga perkhidmatan AKPK, ya. Okey. Minta maaf lah masalah teknikal. Terima kasih Dr. Razak kerana maklumkan awal, eh. Dah. Okey, jadi ini dia perkhidmatan AKPK. Kami tak lantik ejen. Kami adakan pendidikan kewangan, kaunseling, khidmat nasihat. Ada apa-apa nak tanya, datang tanya je. Jangan malu, ya. Asalkan anda dapat maklumat yang betul dalam tangan, baru buat tulisan. Lepas tu, AKPK juga ada program pengurusan kredit di mana kami akan tolong pelanggan yang ada masalah hutang dengan bank untuk bincang dengan bank satu pelan barang balik mengikut aliran tunai. Okey, jadi tangkapan salah terhadap AKPK, AKPK tak ada charge. Kami percuma dan cuma AKPK akan bincang dengan bank lagi untuk kurangkan faedah kat bank. Dan AKPK tak bagi pinjaman. Kami cuma sebagai perunding lah orang tengah, ya. Untuk pinjaman anda yang sedia ada dengan bank supaya boleh dibayar dan ditangani. Jadi itu yang saya beritahu tadi tentang pengurusan hutang. Jadi hutang tu memang aspek yang perlu kita uruskan dengan betul. Kalau tidak, dia akan bagi masalah yang sangat serius dalam pengurusan kewangan kita. Apatah bagi impact kita tak dapat nak capai maklumat kewangan kita yang lain. Kalau kita punya pengurusan hutang tak baik, ya. Jadi itu yang kita nak mengelakkan masalah tekanan mental semua tu yang akan menyebabkan kesihatan kita terganggu. Jadi kalau katakan kita nak check hutang saya ni terjaga ke tidak, tiga simptom. Simptom pertama, kita kena check SIGRIS. Jadi kalau tuan-puan tak tahu apa itu SIGRIS, ia adalah laporan bank negara yang akan menyenaraikan hutang anda dengan bank. Macam mana nak check SIGRIS? SIGRIS ni kalau katakan anda sudah mula bekerja dan mula meminjam, memang ada SIGRIS kalau ada hutang dengan bank. Anda cuma pergi ke bank negara ataupun AKPK cawangan terdekat, bawa MyCard dan jab jari, print laporan SIGRIS ni di kios secara percuma. Laporan SIGRIS ni akan senaraikan hutang-hutang anda di bank. Ini contoh je, ya. Okay, ini contoh. Nampak nama pun kita sudah tukar, IC pun kita dah tukar. Okay, di mana kita bagi contoh. Kalau ini anda pergi print, akan nampak nama anda kat sini lah. Okay, nombor IC anda dan apakah hutang anda di bank. Kalau anda ada pinjaman PTPTN, okay, lepas dah tamat pengajian 6 bulan, selalunya anda cek laporan SIGRIS, PTPTN akan keluar. Jadi itu yang kena bayar barang PTPTN dengan baik juga. Kalau tak bayar, akan nampak anda tak bayar, tau. Satu Malaysia boleh nampak kalau mereka pergi cek laporan SIGRIS ni. Siapa yang boleh cek laporan SIGRIS? Kita sendiri boleh cek laporan kita sendiri, okay? Dan bank, kalau kita pergi buat pinjaman dengan bank, bank pun akan cek laporan ni. Kerana dia akan rujuk laporan ni untuk mentafsir anda punya sikap, anda punya tahap keberhutangan. Jadi sikap pun boleh dinampak kat sini, ya. Jadi di sini kita akan tengok contoh dia, apa hutang bank, bank apa. Kalau anda tengok kolom E ni, hutang dengan bank AB, artinya ada hutang bank AB, ada hutang bank BC, ada bank CD. Jadi sini kalau hutang yang outstanding yang belum jelas, hutang AB dan juga hutang BC ni. Yang 1, 2, 3 ni, eh. So hutang dia, baki dia berapa? Nampak baki dia RM11,000. Lepas tu apa rekod bayaran? Rekod bayaran nampak yang jalur N ni, ya. Rekod bayaran ini memapahkan sikap kita. Sama ada sikap kita ni suka bayar hutang cantik ke ataupun tak suka bayar hutang. Ada hutang tapi tak bayar. Tu yang kalau bank nampak ada hutang tapi tak bayar, nampak sikap kita tak baik dah. Ataupun tidak berkeupayaan nak bayar dengan baik, itu yang mereka tak bagi lagi pinjaman baru.
Jadi macam mana kita nak tengok kita ada berhutangan yang serius ataupun masalah hutang? Laporan SIKRIS adalah salah satu laporan yang boleh kita dapatkan. Anda tafsir, tengok laporan kredit sendiri. Dia ibarat macam laporan keputusan ya. Laporan keputusan pembelajaran kita. Nak tengok sama ada CGPA 3.7 ke 3.5 ke. Ini tengok kita punya laporan, cantik ke tak cantik pun tengok laporan ni lah hutang ya. So, kita kena pastikan kita punya bayaran cantik. Contohnya kalau anda nampak kat jalur O ni ada tindakan undang-undang, auction, saman, artinya sudah bayar kita punya masalah sudah mulalah, masalah hutang sudah tak terurus ya. Okey, kalau kita nampak ada lapor, ada rekod kat special attention account, akaun pemerhatian khas pun sudah bayangkan kita punya pengurusan hutang tak baik. Tu yang bila hutang dah lama tak bayar, dia akan turun ke pemerhatian khas. Jadi itu yang kita pastikan kalau boleh kita bayar hutang dengan baik setiap bulan supaya laporan kita pun cantik. Dan digalakkan anda buat semakkan laporan SIKRIS ni setahun sekali. Macam medical check-up kan? Ini adalah financial check-up. Buat check-up setahun sekali ya, supaya anda boleh check. Jadi apabila kita punya tuan-puan dah mula bekerja, okay, adik-adik semua tu dah mula bekerja, pastikan anda pergi cek juga laporan SIKRIS anda setahun sekali. Jangan je bank yang cek tengok laporan anda, sendiri tengok laporan anda. Sama ada laporan anda ni cantik ke tak cantik. Bukan kata ada laporan bank negara ni artinya senarai hitam, tidak. Okay, kadang-kadang ada hutang tapi barang cantik, itu tanda hitam lah. Cantiklah laporan anda, A lah. Tapi kalau barang tak cantik, mungkinlah C ke D lah. Okay? Jadi ini semua kita dalam tangan kita, pastikan kita urus dengan baik. Ya. Simptom kedua, di mana pengurusan hutang tak baik adalah apabila ada panggilan cinta dari bank. Bank mula call. Waktu you makan, waktu you tidur, waktu you kat rumah, kenapa tak bayar hutang, ada tunggakan. Jadi kita nak elakkan semua ini berlaku, tu yang kita pastikan urusan pengurusan hutang kita terjaga. Kalau katakan kami terima notis-notis peringatan bayaran dari bank, tindakan saman mahkamah, itu juga tanda kita ada masalah hutang ya. Tu yang kita kena kawal dengan baiklah. Jadi kerana kalau kami tak buat bayaran kepada bank, ingatkan bank diam je, sebenarnya tak diam ya, kat belakang dia tengah buat benda tu. Ingat, dia mungkin hantar notis tu ke alamat anda yang anda sudah pindah. Dan kami tak bagi tahu kat bank, saya dah tukar alamat. Tu yang kita ingatkan, bank tak kacau saya. Saya dah tukar nombor telefon, saya dah tukar alamat rumah saya, saya tak bagi tahu bank. Bank akan teruskan tindakan kat belakang, okay, kepada alamat dan nombor telefon yang mereka ada, sedangkan kami dah tukar kat sini, kami tak boleh beritahu. Okay? Ingatkan nak elak. Tapi sebenarnya semua ni tak boleh nak elak. Apabila bank buat tindakan sampai mahkamah, sampai nak bankrupt, maka masa itulah tiba-tiba kita perasan semua akaun kat bank kita dah dibekukan. Kalau ada aset lah, kita tak bayar hutang, tapi kat sebaliknya kami pergi simpan-simpan aset kita, semua aset tu mungkin akan dibekukan juga. Jadi baik kita pastikan kesemua aspek perusahaan kewangan kita terjaga. Bukan sekadar nak bina aset, nak melabur semua tu, kita juga kena pastikan hutang kita terjaga. Maka barulah satu sinergi yang bagus ya, secara keseluruhan dari segi pengurusan hutang, pengurusan kewangan kami ya. Aspek ketiga, simptom. Apa simptom ketiga yang kita ada masalah hutang? Satu, saya kata anda kena check laporan SIKRIS. Dua, tengoklah kita punya bank ada kontak kami ke tak. Okay, sama ada bank ada bagi panggilan untuk tuntut hutang ke tidak. Okay. Aspek ketiga ialah nisbah hutang kepada pendapatan. Tadi kita dengar daripada Dr. Nora, okay, dari segi kita punya pecahan pendapatan, di mana 50% adalah untuk keperluan, 30% untuk kehendak, 20% untuk simpanan. Okay, di sini ada lagi satu nisbah hutang kepada pendapatan yang anda boleh guna untuk mengukur, okay, tahap keberhutangan anda. Anda jumlahkan semua barang balik pinjaman anda, okay, rumah, kereta, kredit kad, personal loan, PTPTN, semua tu bahagi pendapatan bersih anda. Secara amnya, anda tak boleh melebihi 40%. Erti, dalam erti kata lain, okay, 10 anda punya gaji kan,
maksimum pendapatan anda 40% adalah untuk bayar hutang. Ha, bayar semua hutang anda. Kerana yang tinggal 60% itu adalah untuk simpanan dan keperluan hidup yang lain dari segi perbelanjaan kos kehidupan. Okay? Kalau katakan setengah orang kita nampak si Chris dia. Tadi kita nampak si Chris, laporan si Chris tu kan. Okay? Nampak ada hutang banyak. Okay? Katakan sini ada 6-7 hutang di laporan si Chris dengan bank. Tapi kat sebelah end tu semua kosong. Bayaran cantik. Kita ingatkan orang ni bayaran cantik pasti tak ada masalah kan. Tak semestinya, kerana kadang-kadang mereka akan pergi buat pinjaman daripada A, okay, pergi bayar B. Lepas tu pergi buat pinjaman dengan C, pergi bayar A, B. Lepas tu pergi buat pinjaman D, pergi bayar A, B, C. Nampaklah dia bayar cantik. Tapi sebenarnya cara dia buat bayaran, dia cuma gorek lubang tu semakin dalam untuk diri tanpa pengetahuan. Nampak si Chris cantik. Okay? Bank pun tak kacau. Tetapi dia sudah tahap keberhutangan dia semakin meningkat. Okay? Dulu 40%, lepas tu asyik pinjam lagi 50%, asyik pinjam lagi 60%. Tu yang kita kena letak satu stop kat sana. Okay? Kita kena berhenti. Jangan lagi buat macam tu. Anda kena buat nisbah ni untuk mengukur apakah tahap keberhutangan saya. Kalau 40% yang ke bawah, bagus. Okay? Itu adalah keadaan yang baiklah. Kalau 40% ke 60%, anda punya tahap keberhutangan terhadap pendapatan sudah kurang baik dah. Okay? Kalau dah 60% dan ke atas, sudah bahaya. Jadi sebenarnya tahap keberhutangan negara dah bahaya dah sebenarnya. Kalau 93% kita punya household debt to GDP. Tapi apa boleh buat? Okay? Kerana kita tengah mengarungi tempoh COVID dan banyak benda perbelanjaan yang perlu negara lakukan, projek semua itulah ya. Jadi dari segi diri kita, kita kena pastikan kita jaga kita punya nisbah. Jangan tengok secret saja. Tengok yang ni kerana nombor takkan tipu. Betul tak? Berapa setakat dalam akaun kita, kita nampak kalau tak ada 300, 300 je lah. Takkanlah kita nak tipu diri ada 100 kan? Samalah dengan nombor ni nisbah. Kalau anda tengok nisbah dia, anda kira memang 47%, maka kena berhenti pinjam. Kurangkan hutang. Tambahkan pendapatan supaya anda pergi nisbah yang lebih sihat ya. Jadi ini tiga simptom dia. Okey, bagaimana kita nak tengok sama ada hutang kita bagus ke tak bagus. So ini pun anda boleh share dengan adik keluarga ya, supaya mereka tahulah bagaimana nak mengukur. Kalau katakan saya ada keberhutangan yang tidak terurus, apakah tindakan dia? Jadi kita ada formula 3A. Pertama, A yang pertama, akui. Okey, kita kena mengaku kita ada masalah. Keberhutangan yang tidak terkawal. Walaupun barang hutang saya cantik, okey, saya setiap bulan saya bayar tetapi sebenarnya saya tahu saya selalu pinjam bagi bayar. Saya pinjam hutang, bayar hutang. Itu tak baiklah. Okey, maka kita kena mengaku, menghadapi kenyataan yang saya ada masalah hutang yang tidak terurus. Saya perlu buat tindakan yang betul untuk betulkan dia supaya keadaan tidak menjadi lebih serius ya. Lepas kita mengaku, okay, A kedua kita analisa. Dari berapa pendapatan saya? Berapa hutang saya? Okay, apa hutang yang saya ada? Bincang dengan keluarga. Ini sebenarnya masalah yang berlaku ya. Mungkin anda tak tahu sebenarnya saya tengah menjaga dengan struggle dengan masalah hutang ni secara diam-diam, okay, tanpa pengetahuan. Jadi mungkin anda perlu bincang dengan ahli keluarga, minta pandangan, okay, minta tengok bagaimana cara nak nak betulkan keadaan. Jadi income kita cuma RM2,000, setiap bulan kena bayar hutang RM1,000, itu dah 50% dah, okay. Bagaimana kita nak betulkan keadaan. Lepas anda buat analisa, contohnya daripada RM1,000 kena bayar, boleh tak kita bincang dengan bank, bayar RM800 je ke, RM700 je ke. Maka pergi-pergi ambil tindakan ya. Yang ketiga, ambil tindakan dengan segera. Pergi bincang dengan bank. Kalau katakan sekarang kan banyak isi rumah, pendapatan mereka terjejas dalam tempoh COVID ni, tak boleh nak bayar ikut ansuran asal ya.
maka pergi bincang dengan bank lah. Ada tak moratorium boleh mohon ke, ataupun boleh tak kita strukturkan supaya bayar kurang sikit dalam tempoh 2 tahun ni sehingga saya betulkan keadaan, barulah saya boleh bayar balik dengan lebih tinggi. Okay, jadi pergi kena bincang dengan bank. Kalau katakan dah bincang dengan bank, bank pun kata tak setuju, tak boleh, kena juga bayar RM1,000, maka yang saya nak selitkan A yang keempat ke sini, iaitu AKPK. Datang tanya AKPK, bagaimana ya kalau saya ada masalah hutang dengan bank, okay, saya tak dapat nak bayar, apa yang AKPK boleh buat? Kita bolehlah bagi sedikit nasihat. Okay, jadi di sini kalau anda buntu, AKPK bantu. Di mana kita ada satu program pengurusan kredit yang holistik mengikut aliran tunai. Kita akan tengok hutang anda yang ada. Kita akan tengok, okay, daripada semua hutang ni, hutang mana yang AKPK boleh buat. Dan AKPK cuma boleh strukturkan hutang kalau anda ada hutang dengan bank. Tadi kan soalan doktor kan, boleh tak semua hutang AKPK buat? Jadi hutang yang AKPK boleh buat, contohnya credit card, personal loan, microcredit. Kalau rumah kereta dah lelong, tak boleh nak bayar, ada baki lagi, bank kejar, datang tanya. Okay? Ataupun kalau anda jadi penjamin orang, orang peminjam tu tak bayar, sekarang bank pula kerja penjamin. Macam mana dia? Okay, datang tanya juga. Okay? Ataupun saya sekarang ada sebuah kereta je hutang saya. Kereta ni saya bawa sebagai grab car. Tapi sekarang kerana grab car pun pendapatan tak cukup, saya tak dapat nak bayar hutang kereta ni. Dengan ikut ansuran asal, boleh tak AKPK bantu? Kita cubalah bantu. Okay? Di mana kita akan tengok hutang yang ada. Okay? Kita akan cuba strukturkan. Kita tengok aliran tunai anda. Tapi kena berpatutan lah. Tak bolehlah kata RM100,000 nak bayar RM50 je kan? Kena ikut hutang ya. Saya akan dalam 5 minit lagi saya akan tutup ya. Okay. Kita akan tengok, kita akan buat satu pelan bayaran balik yang sesuai dengan aliran tunai anda. Maka dah masuk program, tengah bayar, bank tak kacau lagi. Okay? Bank akan berhenti panggilan, berhenti tindakan undang-undang. Okay? Dan mereka ada akan buat penangguhan tindakan undang-undang lah. Maka supaya anda tak jangan bankrupt. Tu yang mereka masuk AKPK supaya tak nak bankrupt. Okay? Anda masih boleh pegang anda punya rumah, masih boleh bawa kereta. Okay? Semua tu tak ada efek. Cuma sementara nak betulkan keadaan, kita akan galakkan kalau boleh anda jangan lagi buat pinjaman dengan bank sehingga pinjaman yang ada tu dah selesai. Okay? Jadi bayaran tu setempat. Tak perlulah katakan 5 hutang ya, 5 kena pergi bayar kat 5 bank. Bayaran setempat kat AKPK, AKPK yang akan agihkan duit kepada bank. Contohnya, okay, di sini saya bagi satu contoh. Di mana program pengurusan kredit pelanggan ni dia ada masalah rumah, kereta, pinjaman dia, personal loan, credit card. Sebelum dia masuk program, dia bayar RM2,008. Tu yang dia tak mampu nak bayar kan. So bila dia dah masuk program AKPK, okay, AKPK tolong dia strukturkan hutang dia mengikut pendapatan dia yang sudah jauh berkurang sekarang ke RM1,001 untuk 2 tahun pertama supaya dia ada ketenangan lah. Jadi semua ni bayar melalui AKPK tiap bulan, AKPK yang hantar duit kepada bank. RM1,150 dia bayar ni, RM1,150 AKPK hantar. Okay, kami tak ambil duit anda. Kami cuma macam postman hantar duit je. Okay, so dari segi kriteria dia, mestilah tak boleh muflis. Tu yang kalau nak masuk program AKPK, tak boleh jadi si bankrupt. Kalau dah bankrupt, AKPK tak boleh dapat bantu dah. Memang insolvensi yang ambil alih. Tu yang kita nak elakkan orang bankrupt, dia tak boleh muflis dan dia tidak berada bawah tindakan undang-undang lanjut. Janganlah katakan rumah nak lelong minggu depan. Minggu ni baru nak datang nak bincang, nak tanya nasihat, dah terlewat dah. Okay, dah terlalu lewat. Tu yang ada masalah tu kita nak uruskan awal, dapatkan bantuan awal. Pastikan sekurang-kurangnya ada pendapatan. Jangan kata satu sen pendapatan pun saya tak ada, tapi hutang tak boleh bayar. Macam mana AKPK boleh tolong? Itu kita tak boleh nak tolong lah. Kan, kalau dulu pendapatan RM3,000, sekarang pendapatan RM2,000 kurang, hutang tak boleh nak bayar, kita cuba tolong. Ada pendapatan untuk kehidupan dan ada sedikit lebihan nak bayar hutang. AKPK cuma boleh strukturkan hutang dengan bank saja. Kalau ada masalah alung, okay, dengan lisenman alung semua tu kan, AKPK tak boleh nak buat lah. Dengan bank je kami boleh bincang ya. Jumlah pinjaman tak melebihi RM5,000,000. Okay? Untuk semua rumah semua tu lah ya. Dan kalau katakan, masalah alung AKPK tak boleh nak tolong ya. Okay? Tak apa, datang tanya dulu kerana AKPK ada rangkaian sinergi dengan banyak lagi agensi-agensi di Malaysia
Kalau katakan you ada masalah along, kami akan salurkan anda punya masalah ni kepada satu agensi yang boleh tolong lah. Yang boleh tolong bincang dengan along tu lah. Kalau katakan saya nak nak tambahkan saya punya pendapatan, saya dah hilang kerja, okay, tapi saya sekarang tak nak bekerja dah, okay, dan tempoh COVID ni memang susah nak pergi cari kerja. Saya nak mungkin nak buat perniagaan, okay. Apa yang AKPK boleh bantu? Kalau anda nak mulakan perniagaan, mungkin kita akan rujuk anda ke Giat Mara supaya anda boleh bina anda punya perniagaan dengan dengan kemahiran yang mereka berikan. Dan mungkin juga rujukan anda ke Tekun, tengok sama ada tak pinjaman yang Tekun boleh bagi untuk buat perniagaan. Jadi kami ada banyak rangkaian sebeginilah. Di mana kalau anda perlu, datang tanya kami. Kalau AKPK tak boleh nak bantu kerana luar bidang kuasa kami, kami juga ada rangkaian sinergi yang mungkin boleh salurkan anda. Jadi tak salah kalau datang nak tanya dulu ada apa-apa, kerana kita boleh bagi panduan yang sesuai lah. Okay, nasihat yang sesuai ya. Okay, maka di sini sahaja taklimat AKPK. Ada QR code kedatangan kat sana, kalau anda nak boleh scan juga. Dan boleh hubungi AKPK kalau perlu, kami ada email dan contact number di sana ya. Ikutilah AKPK di Facebook, ada kat Insta, ada kat YouTube, kerana kadang-kadang kami bagi perkongsian maklumat pengurusan kewangan mengikut keadaan semasa lah. Maka anda bolehlah timpa pengetahuan di sana juga melalui kami punya media sosial ya. Okey, sekian saja taklimat saya. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan Tung atas pencerahan khususnya tentang peranan AKPK lah, membantu masyarakat yang menghadapi masalah kewangan secara counseling sebentar tadi. Okey, sesi kita seterusnya, kini saya membuka ruang lah kepada para penonton untuk sesi soal jawab. Saya menjemput hadirin sekalian untuk bertanya soalan. Dipersilakan. Okey, mohon respon daripada siapa-siapa yang nak bertanya soalan, dipersilakan. Razak, nak cakap sikit. Okey, silakan. Ada peserta BK, kita minta link kehadiran dengan QR code tu, macam mana ya? Ada yang tak boleh daftar lagi tu? Kita rujuk pada Dr. Kamarudin lah. Sebab Dr. Kamarudin yang handle kot. Okey. Saya tayangkan ya, saya tayangkan. Okey, sementara itu boleh. Siapa-siapa yang nak bertanya soalan, ini peluang keemasan untuk kita ya. Bukan senang kita nak jumpa dengan apa ni, kedua-dua pakar termasuk Puan Dr. Nur Arzimah. Salam Doktor. Okey, teruskan. Okey, saya nampak macam ada soalan tadi di dalam chat ya. Okey, teruskan. Dalam chat, Puan Suriati tanya saya dah berapa lama di UUM. Okey, Puan Suriati, saya dah masuk tahun ke-13 di UUM ya, tapi sebelum ni saya bekerja sebagai pegawai custom ya. Pegawai custom selama 18 tahun ya, 9 tahun di Ipoh Perak dan 9 tahun di Johor. Okay, so itu yang saya maksudkan, kalau boleh kita kena mempertingkatkan kemampuan diri kita. Saya sendiri ambil diri saya sebagai contoh ya. Okey, betul. Okey, terima kasih. Okey. Okey, respon. Okey, siapa nak bertanya boleh dipersilakan. Saya ada satu soalan dalam chat. Nabil tanya, apa yang dimaksudkan dengan credit score? Okay, credit score adalah satu makalah, satu dari segi penafsiran agensi-agensi kredit yang diberikan kepada setiap individu mengikut tahap hutang, mengikut tahap bayaran balik, semua itulah. So selalunya mungkin salah satu contoh credit score ialah CPOS. So kalau anda pergi dapatkan laporan CTOS, anda nak laporan penuh ya, dia ada satu credit score di mana CTOS yang sendiri bagi skor kepada anda lah. Kalau orang ni nak buat pinjaman, skor dia semakin tinggi maka dia punya
potensi dia untuk dapat pinjaman semakin tinggi. So artinya orang ni adalah pembayar balik hutang yang bagus. Credit score ni tengok agensi. Kalau anda ambil dengan Sitos, Sitos ada skor dia. Kalau anda ambil laporan kredit anda dengan Ramsey, dia pula ada skor dia. Itu adalah cuma penafsiran. Anda punya tahap keberhutangan dan anda punya rekod bayaran balik. Kalau bayaran balik cantik, tahap keberhutangan kurang, skor tinggilah. Maka bank sukalah nak bagi pinjaman kepada orang sebegini. Kalau katakan anda punya tahap keberhutangan sudah tinggi dan anda punya cara bayaran balik hutang tu tak baik sangat, maka anda punya skor rendah lah. Kalau skor rendah tu yang bank tak suka nak bagi pinjaman. Jadi ini skor adalah yang diberikan oleh syarikat kredit tu sendiri. Ini ada satu soalan Puan Tong. Bagaimana ya nak dapatkan CTOS dan Kris, di mana nak dapatkan? Okey. Sekarang Sitos tu memang kena dapatkan online. Sitos tu adalah rekod tindakan undang-undang terhadap pelanggan. Sikris adalah senarai hutang dengan bank. Sikris seperti yang saya beritahu tadi, boleh dapatkan secara online pun boleh. Kalau anda beli Sitos report yang RM24.50 itu memang dalam ada Sikris. Tapi kalau anda tak nak beli, boleh je datang ke AKPK Ipoh. Kalau AKPK terdekat lah. Bawa MyCard, jap jari, dapatkan Sikris di kios AKPK. Sikris cuma senarai hutang dengan bank. Sitos adalah senarai tindakan undang-undang. Jadi kalau dah dapat Sikris percuma kat AKPK, nak dapatkan Sitos percuma boleh. Tapi kalau tak nak datang ke AKPK, boleh je beli laporan Sitos terus online ya. RM24 tu dia ada gabungkan dua laporan tu. Jadi Sitos tu cuma Google je Sitos, dia akan bagi link lah. Okey. Si Chris boleh datang ke AKPK lah. Okey, satu soalan lagi daripada Fabian. AKPK boleh bantu tak dalam adjust bayaran bulanan pinjaman peribadi? Boleh. Okey, kalau pinjaman peribadi dengan bank dan kalau dengan bank, tengoklah sama ada pinjaman ni bayaran melalui potongan gaji ataupun bayar sendiri ke bank. Kalau bayar sendiri ke bank, memang tak ada isu, AKPK boleh suntukan 10 tahun untuk kurangkan ansuran dia. Kalau katakan bayaran melalui angkasa, kita kena tengok beberapa faktor lagi, tengok tempoh nak pencen, kita nak tengok juga tempoh asal bayaran, kita kena kira lah sama ada yang potongan gaji tu boleh buat ke tak. Jadi boleh datang cuba, kita kena tengok kerana setiap orang punya case tu tak sama. Kan, dia punya hutang tak sama, dia punya scenario dia tak sama. Jadi boleh datang cuba tanya, kita tengok dulu situasi, yang bayar terus ke bank memang boleh buatkan 10 tahun. Yang bayar angkasa tu yang kita kena tengok beberapa faktor lagi. Okey, sementara itu apa ni, kod kehadiran sedang ditayang, boleh boleh nak ni lah, nak linkkan. Okey. So kita tunggu lagi, kalau ada mana-mana nak tanya soalan dipersilakan. Okey, kita masih lagi buka ruang untuk sesi soal jawab. Okey, kepada belia ataupun student kita terutamanya, boleh tanya, ini masa keemasan, orang kata bukan senang nak kita panggil apa ni, pakar daripada AKPK dan juga daripada UUM. Okey. Saya ingat tak ada. Dr. K, macam mana kita nak teruskan? Tunggu lagi ke masa? Ada masa lagi?
saya ingat dah pukul 12. Tu ada pertanyaan lagi? Tak ada. Ingat tak ada kot. Ada. Ingat okey tu. Okey, kalau tak ada kita tamatkan di sini ya. Oleh kerana masa tidak mengizinkan kita lah, sebab hari ini pun kebetulan hari Jumaat, ramai yang nak pergi sembahyang Jumaat, maka sampai di sini sajalah program perancangan Berhemah Kewangan siri 1 pada pagi ini. InsyaAllah kita akan bertemu pada siri yang kedua akan datang. Majlis telah pun sampai ke penghujungnya. Umpama mendaki dah pun sampai ke puncak. Umpama menghilir dah pun sampai ke muara. Umpama berlayar dah pun sampai ke pulau. Andai kata salah ditutur, andai laku tersalah cara, ampun dan maaf kami pinta. Sebelum saya menangguhkan program pada pagi ini, sekali lagi majlis mengambil kesempatan mengucapkan terima kasih kepada ketiga-tiga ahli panel kita pada pagi ini, iaitu Yang Berusaha, Profesor Madya Dr. Manvinda Kaur, anak perempuan Sarjit Singh, Puan Tuh Kayin dan juga Dr. Norazimah Abdul Majid yang telah mengupas dengan begitu jelas ya tajuk kita pada pagi ini, iaitu tentang perancangan kewangan berhemah. Dengan ini saya sudahi dengan kalimah wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Berjumpa lagi insya-Allah.